Aduh, jatuh lagi cuy. Atur. Oke, dah pas. Oke, halo teman-teman, kembali lagi di live streaming Johan Official. Kenapa gue pakai nama Hana ya, kocok banget. Oke, kali ini kita akan menonton pertandingan antara Nepal versus Malaysia ya, kualifikasi Piala AFC. Dan kita lihat apakah pertandingan ini, apakah Malaysia bisa untuk menang di pertandingan ini dan lolos kualifikasi Piala AFC. Karena di pertandingan sebelumnya Malaysia udah pernah melawan Nepal dan hasilnya udah oke banget lah. Udah tau lah siapa di pertandingan ini yang bakal menang, timnas mana yang bakal menang, udah bisa ditebak gitu. Tapi kemarin itu ada berita ya, timnas Malaysia kena sanksi FIFA, 7 pemainnya kena banned, dan gue kira gak bakalan main, tapi mereka main. Walaupun ya 7 pemainnya gak main ya, tapi tetap main lah. De Jong sudah pun menyuruh penduduk pasukan untuk mengambil posisi kerana perlawanan sepatutnya bermula jam 9 malam untuk sepak bola. Kapten pasukan Nepal pengalaman mereka, Kiran Chen Jong, juga penjaga gol Malaysia pula Shihad Hazmi, kedua penjaga gol menggunakan jersey nombor 16. Dan ini adalah kebiasaan untuk Shihad Hazmi sebelum dia memulakan sebarang perlawanan, tidak kira lah bersama JDT maupun pasukan kebangsaan Malaysia. Whistle ditiup, separuh masa yang pertama dimulakan. Nepal dengan pertandingannya sudah dimulai. Nepal sama Malaysia. Dengan warna kuning kebanggaan kita akan menyarangi kanan ke kiri untuk aksi separuh masa yang pertama. Dan saya sememangnya tidak kesorangan. Malaysia pakai jersey kuning, Nepal pakai jersey merah ya. Sama-sama berkatakan mengenai aksi perlawanan ini. Jadi Nazam, ya, kita tolak tepi semua yang berlaku di luar padang. Fokus kita di atas padang. Jangkaan anda mungkin sedikit. Ya, sudah pasti dengan reputasi dengan belum lagi tewas dalam kita lihat Nepal bisa menggumpur gak? Pemain yang diturunkan ini azam mereka ingin terus kekalkan rentak ataupun rekod kemenangan pasukan Harimau Malaya dengan penutupnya untuk tahun 2025 ini. Kita harap ia berakhir dengan begitu jayanya untuk pasukan kebangsaan kita. Ya, memangnya satu tahun yang cukup hebat untuk Malaysia kerana kita langsung tidak mencatatkan sebarang kekalahan secara rasmi, mana kita berjaya mencatatkan apakah adik kita bisa lolos? Satu seri We don't know. Aduh, adik kita kayaknya gak bakalan lolos. Tapi kita sedang menyaksikan Malaysia sedang merancangkan serangan dari sebelah kanan Nepal, tetapi terpaksa menghantar ke tengah semula. Tengah semula. Seberang sana. Dia back tengah pasukan Malaysia. Oke, langsung ngombal ke depan. Langsung. Crossing mantap. Lepas cuy. Lepas bro. Gak masuk. Daripada Dion Cole sebentar tadi. Ngombal ke depan langsung. Mereka sedang membuka permainan tetapi bijak. Larian daripada tepi. Memang dia permainan tetapi bijak. Larian daripada tepi. Memang dia dalam keadaan onside. Itu cukup rasa mungkin agak lambat pemain di barisan depan Safawi terutamanya yang gerakan tipuannya lumayan bagus, cuman kurang itu aja, kurang terpresisi. Dia cuba untuk melengahkan kerana tidak ada angle untuk dia melepaskan rembatan cubaan yang baik. Tapi saya fikir jika on target mungkin kita boleh menghasilkan corner kick ataupun satu rebound yang boleh dibuat follow up oleh pemain bahagian serangan. Just memangnya permulaan yang agak positif situ oleh Harimau Malaya sebentar tadi. Ini ada Corbin Ong. Ada nama yang semuanya penting. Buset, gak ada nama pemain, gak ada nama pemain di belakangnya. Bahagian pertahanan terutamanya, tapi Nepal juga sama. Jadi nggak tahu nih pemain-pemainnya siapa saja. Ahmad Kasim gue. Ruang untuk pemain sedikit ofensif sambil lambungan itu
itu Kayak bola masih dikuasai oleh pemain-pemain Nepal, sahaja pemain-pemain Nepal. tapi Malaysia di sini lebih dominan ya. Kawasan pertahanan mereka ketika ini. Saya fikir tadi Lamongan tadi itu juga lah satu hantaran yang cukup baik mencari Safawi Rashid. Mungkin ya Safawi antara pemain yang suka untuk meletakkan diri beliau satu space untuk mendapatkan bola. Idea yang baik. Mungkin Safawi boleh diberikan lebih banyak bola untuk membuktikan dia ada kualiti untuk membuat sesuatu di depan. Kominong menghantar semula bola kepada Suhukin yang diasak oleh dua Bobo pemain bantai Nepal. ini. Tak mampu untuk meneruskan serangan. Sekurang-kurangnya lontaran ke dalam diberikan kepada Malaysia. Kominong bersiap. Malaysia langsung gigi satu mainnya. Pendek kepada Cools. Masih lagi dalam kawalan Dion Cools. Dikawal ketat di situ. Lakin Limbu yang turun ke bawah untuk membantu pasukan pertahanan. Dan Kominong dengan khidmat lontaran jauh akan dilakukan ketika ini. Masuk dalam kawasan tak penalti, tetapi ia terlalu rapat pada penjaga gol. Tiada sebarang pemain Malaysia yang berjaya melakukan tekanan dan terus melontarkan bola ke depan. Counter attack ingin Ngantuk, dilancarkan Cik. oleh Nepal ketika ini. Larian yang sedikit lambat dari Manish Nangi mungkin tercari-cari. Nepal melakukan counter attack, apakah bisa? Melepasi kawalan seorang pemain. Cross dilepaskan tetapi ditidakkan di situ oleh Matthew Davis. Jadi corner yang pertama untuk perlawanan ini adalah pasukan Ada kualiti untuk menyerang. Memang mereka datang untuk mencari satu poin yang amat penting untuk pasukan kebangsaan mereka. Kita belum melihat lagi siapa yang lebih dominan, apakah timnas Nepal atau timnas Malaysia di match ini yang bakalan lolos gitu loh kualifikasi Piala AFC. Tapi harusnya Malai sih, soalnya Malai lebih dominan di stadionnya Nepal. Cuman itu tidak menggoyahkan mentalitas pemain-pemain dari timnas Malaysia. sedikit amaran bisa diberikan kepada pemain Nepal dan juga Malaysia. Itu Manish Nangi dan juga Kominong. Tendangan sudut Dilakukan rendah udah masuk dan anjir. dikeluarkan counter attack untuk Malaysia. Arif Aiman. Oke, oh. Beliau telah pun dijatuhkan di situ. Clean tackle kah? Referee mengatakan tiada Apa diving kah? agak Wasitnya Korea nih. mengejutkan urusan referee, tetapi mungkin beliau berada di Agak posisi aman. tepat untuk menyaksikan apa yang berlaku kerana ia betul-betul di hadapan mata beliau. Ya, saya tidak percaya referee tidak dapat insiden itu berlaku. Memang ada sentuhan yang terkena pada ketika larian Arif Aiman yang cukup baik itu. Udah setengah lapangan lari-lari tiba-tiba di tackle anjir. Tapi harusnya itu clean tackle sih. Nggak ada pelanggaran. Dia dalam satu mood yang baik untuk kita melancarkan satu counter attack. Tuh. Bro. Tak ada bola. Ya, Oh, didorong, bukan di tackle, didorong sama pemain betul, ada Nepal. sentuhan yang boleh kita katakan terkena kepada larian itu. Ada tolakan Langsung yang hilang berlaku. seimbang. Menggunakan tangan. Menggunakan tangan jelas, tetapi pengadil tidak memberikan sepakan percuma. Ya, agak mengejutkan. Mengharapkan tiada kecederaan yang dialami oleh Arif Aiman. Beliau nampak agak sedikit lambat untuk bangun sebentar tadi. Lontaran ke dalam telah pun diberikan kepada Malaysia. Kecilan suaranya anjir, kalau dengaran suara gua. Fair play mungkin. Ya, fair play. Saya fikir bukan jalan terbaik. Patut kita mungkin bagi kepada untuk throw in ke dalam. Ini Ini bukan petanda yang baik sememangnya. Kenapa tuh? Adakah Arif Aiman mengalami kecederaan daripada terjahan yang Langsung dilakukan cedera, oleh gila. lawan sebentar tadi? Beliau nampak memegang Dia bisa beliau, bangun, cuy. paha sebelah kanan itu. Jadi Faisal Halim tidak Langsung memulakan diganti sama perlawanan ini. Faisal ya? Nampaknya beliau sedang Kalau Faisal gua tahu, pemain Malaysia gua tahu. Ini bukanlah Yang pendek-pendek kita gitu mahu lah. saksikan ya Nazab sememangnya. Saya rasa memang ikut reaksi daripada Arif Aiman tadi. Jikalau dia tidak dikasari, saya fikir kecederaan itu tidak mungkin berlaku. Dan memang dia memegang di bahagian pahanya yang mungkin ada tarikan hamstring yang berlaku. Kita tidak pasti ia terpulang kepada Arif Aiman bagaimana, adakah dia selesa ataupun tidak untuk meneruskan
perlawanan ini. Ya, apa yang pasti Faisal Halim sedang melakukan Pendek juga ya si Faisal ya. warming up. Ini yang sempat kena siram itu kan, siram air keras. Jahat banget anjir yang siram air keras sama dia. Mampu untuk meneruskan ataupun tidak. Tapi tamparan awal lah untuk Malaysia jika Arif Aiman tak mampu untuk meneruskan aksi. Supporternya tuh lumayan banyak juga tuh supporter Malaysia. Tergendala seketika kerana rawatan diberikan kepada Arif Aiman. Ya, nampak dia seperti tidak mampu lagi untuk meneruskan satu kerugian yang saya rasa amat terasa di bahagian sayap. Kerana kita perlukan Arif Aiman untuk membuat sesuatu di bahagian sayap. Tetapi ya, nomor dalam bola sepak Arif memang itu akan berlaku kepada pemain yang menjadi larian yang pantas. Dia akan diasah untuk apa jua keadaan. Ya, nampaknya mungkin ada sedikit pertukaran percaturan yang terpaksa dilakukan. Buset sih, gulit anjir. Awal perlawanan ini, Faisal Halim dibawa masuk untuk menggantikan Arif Aiman. Faisal masuk, gantiin si pemain yang cedera, si Faisal yang pernah disiram air keras, pemain Malaysia ya. Kita mau saksikan Sorry datang, Nepal cetak gol kayang. Beuh, belum tentu bro. Ini Malai ini. Faisal Halim ikut bermain di posisi lebih kurang sama. Ini Malai ini udah pernah ngebantai Nepal ini. Kehilangan pemata Sebelumnya. yang dia boleh membuat sesuatu gerakan-gerakan yang boleh kita katakan Thank you Saori. amat baik. Saori Saustiran. Dia agak rugi kerana kita kehilangan Arif Aiman terlalu awal dalam first game ini. Ya langsung counter attack bisakah? Ketika ini sungguh Lama melepaskan aja. diri namun terpaksa mengantar bola ke belakang. Gak ada tulisan punggung pemain Malaysia sama pemain Nepal, jadi nggak tahu. Ada sentuhan yang cukup penting kepada pemain Nepal. Kurang tahu Ci. Aku tahunya Nepal doang ya. Tahunya Faisal doang di pemain Malaysia. Linesman menyatakan ada sentuhan lain yang terkena pemain Malaysia. Tapi cross itu nampak berbahaya. Badan itu baik. Kita lihat sekali lagi Dia bijak. pergerakan ini. Dia pun memang menghantar Nepal masuk kualifikasi AFC GG sih. Nepal sebenarnya. Ahem. Ahem. Tidak melihat sentuhan Halo Nona Raiden. dalam keadaan yang boleh mengawal bola itu dengan baik untuk melakukan lembatan. Dan dua dah keputusan pengadilan. Belum ada kemenangan lagi. Faisal Halim dengan Ih satu gemoy. untuk mendapatkan Apalah. Tapi ia sedikit terlalu jauh. Pantas Malaysia melakukan pressing untuk mendapatkan semula penguasaan bola. Matthew Davies. Bahasanya Malaysia sekali ya bro ya. Lagi pada Ubadullah. Kominong. Hantaran ke tengah. Tak berjaya sampai pada Suat Wilkin. Nepal cuba keluar. Akhirnya Ya, langsung nih kenapa pemain-pemain kita rata-rata orang Asia selalu mainnya long ball, gua gak paham. Pressuring yang baik ketika ini daripada Malaysia. Kita selalu main long ball. Dapatkan jaringan pembukaan. I don't understand why. Kehilangan penguasaan situ. Dion Coles. Definitely. Roy Chan. Lambat. Ada tilipan whistle pula yang tidak membenarkan terjahan dari belakang. Ini kalau kena cubit marah tak? Serta tadi. Ya, sekarang itu baik. Enggak sih. Saya fikir memang perlu dilakukan oleh Noah, tetapi mungkin ada sentuhan terhadap pemain Nepal itu mengakibatkan pengadil mengesan ia adalah foul untuk diberikan kepada pasukan Nepal. Saya nampak dia mungkin ketiadaan Romel juga sedikit terasa di bahagian depan. Ya. Kerana dia ada boleh mengawal bola dengan baik dan juga menjadi target man di depan. Saya berharap Sapawi boleh Kontrol bola yang sangat bagus. Tapi kita dapat lihat Sabawi dimasukkan pada gak tahu anjir nih Nepal nih kayak gimana mainnya. Kayak counter attack dari pemain Malaysia. Cuba menghantar bola kepada Suat Wilkin, namun dia berjaya dipintas oleh pemain pertahanan Rohit Chan sebentar tadi. Rohit Chan seorang pemain yang sememangnya mempunyai pengalaman yang tinggi di Southeast Asia kerana bermain di Liga Indonesia untuk beberapa tahun. Ya, sudah pasti pengalaman beliau itu diperlukan di benteng pertahanan. Tapi saya melihat bagaimana Siapa presiden di Nepal? Cari Sapawi kontrol bola yang baik. Saya fikir dia ingin melakukan acahan Ya. dan boleh melepaskan rembatan ke arah gol. Itu sepatutnya yang saya nampak Sapawi. Tapi Lagi ada drama-drama nih. Tackle keras lah sedikit lah. Tak tahu. Besar pula tak tahu. Corner kick yang pertama untuk Malaysia yang akan diambil oleh Faisal Halim.
Serangan kaki Kita kanan lihat yang ya, akan dilakukan tendangan oleh sudut. Faisal. Dikeluarkan oleh pemain Nepal. Masuk pula, Ke anjir dalam lah. untuk Malaysia. Durian Antagamang yang telah pun menjadi hero pada Nepal ketika berjaya menentang mendapatkan urusan seri bersama dengan Bangladesh sehingga pada minit 93 yang telah pun menyelamatkan Nepal daripada tewas. Ih, comelnya. Bangladesh dalam aksi persahabatan mereka, aksi persiapan mereka untuk menentang dengan Malaysia. Wilkin cool semula kepada Stuart Wilkin dalam kawasan kotak penalti. Cross Kampung durian runtuh. dia berjaya dipintas oleh pemain Nepal. Dan Nepal sedang cuba melakukan serangan ke atas. Sekali lagi mereka terlalu lambat untuk naik dan berjaya merampas kedudukan. Adik kita harus menang. Kalau nggak menang nanti gimana, nangis mereka. Ya, malah ini kan adik kita, adik tiri. Mengantar ke belakang. Cross yang ditampan, lontaran ke dalam sahaja untuk Malaysia. Ini sememangnya perkara yang positif untuk Malaysia, tetapi kita masih lagi mencari percubaan on target yang pertama untuk menguji penjaga gol Nepal, iaitu Kiran Chemjong. Jauh ke depan, Kiran keluar untuk menangkap kemas. Takat ini Nazab, kita banyak pergerakan di bahagian serangan, tetapi Faisal, si paling cebol di Malaysia. Teruskan apa yang saya nampak. Kiriko Simanjuntak ini orang tubuhnya. Bermain 1-2 itu sebenarnya untuk memecahkan penting pertahanan pasukan Nepal. Long ball ke dalam saya rasa bukan perkara yang baik kerana mereka ada goalkeeper yang tinggi lampai. Mikir Mereka kids. ada pelbagaikan kreativiti untuk mereka masuk ke dalam kawasan. Perlukan ada pemain untuk melepaskan rembatan untuk menguji keeper itu Kiran Chemjong. yang cool Tiba-tiba. untuk menyelamatkan bola. No ya. Sekurang-kurangnya untuk tidak memberikan sepakan penjuru. Itu spontan. Kerja keras yang dilakukan oleh Anjan Bista, pemain Ih, comel terus ini. untuk membantu Nepal. Nampaknya Ubaidullah juga berada di kawasan pandang Nepal, sikit sebanyak menunjukkan betapa tingginya line Malaysia dan betapa rendahnya line Nepal. Boleh dikatakan sedang berkampung di kawasan mereka sendiri untuk menyukarkan Malaysia melakukan gerakan-gerakan yang lebih baik untuk menjelmakan jaringan pembukaan perlawanan ini. Baru menit 15 bro. Gameplay ini baik, mereka harus rilis bola dengan cepat untuk mereka membuka ruang. Jangan cepat terlalu lama, biarkan bola itu bergerak untuk menampakkan kita sedang mencari sesuatu ruang untuk lakukan serangan terhadap pasukan Nepal. Ya, dan dalam masa yang sama perlu berwaspada juga dengan counter attack. Ngapain nih kiper nih macu? Baru saja saya perkatakan bujur saja ketenangan Syian Azmi sebentar tadi. Pemain-pemain pertahanan perlu lebih alert. Ya. Langsung long ball, masuklah. Masuklah. Baik untuk Corbino ketika ini. Gocekin kematian. Faisal menggelecek. Faisal Alim. Hah, Tidak berjaya lama lakukan. banget anjir, finishing yang bener kocak. Dilakukan oleh Nepal. Faisal terus menggerak. Oh Faisal, Faisal dikeroyok Faisal. namun gagal melepaskan percubaan di situ Safawi Rashid. Dominan. Gol belum. Berada di belakang. Belum gol kocak. Belum gol. Saya lihat dia bekerja keras. Belum gol anjir. Pasti ada ramai pemain berbaju merah. Silaman je lah. Ada di depan Faisal. Soalnya lagi ngoter attack-nya tuh nggak mudah. Masih lagi dia mencari ruang. Dia tidak ada peluang untuk melepaskan rembatan. Dia terlalu ramai pemain Nepal yang saya rasa berkampung di depan untuk menyukai Nggak mudah counter attack-nya ini weh. Sekali lagi Malaysia cuba untuk mengasah tubuh pertahanan Nepal, masih lagi belum berjaya. Dia agak degil ketika ini. Nih kelar pertandingan ini ya, nih masuk notifikasi. Nih kelar pertandingan ini, besok ada pertandingan lagi, pertandingan persahabatan sama USA sama Uruguay itu jam 8 pagi. Ingat jam 8 pagi, bro. Bukan yang boleh atau mampu menjaringkan gol sememangnya. Tapi aku megang Uruguay sih, soalnya Uruguay itu timnas yang diandalkan. Banyak pemain-pemain itu juga di sana. cuba untuk mendapatkan bola itu. Pemain-pemain bagus. Itu yang
Kayak si Poler tuh contohnya kan pemain legend ya. buat satu intercept. Nah terus itu udahan main bolanya? Kebangsaan. Belum. Faisal Halim sekali lagi bersiap sedia. Ini baru 17 menit bro. Free kick ketika datang lawan. Baru 17 menit. Dia yang akan melakukan satu hantaran ke dalam kawasan kotak penalti. Ada tandukan berjaya dilakukan Dion Kuz. Tetapi Dion Kuz sudah pun berada dalam kedudukan offside terlebih dahulu kerana ada tiupan whistle daripada pengadil. Bisa 1 jam ini. Ya, saya puji delivery. Ya, jelas lah 45 menit tambah 45 menit kan 90 menit hitungannya. Belum lagi tambahan menit di babak pertama misalnya 3 menit. Bola itu Terus babak kedua berapa menit. Ya, Dion Kuz terperangkap. Biasanya 5 sih. Kalau di babak kedua 5 menit atau 7 menit. Perlu berhati-hati juga pemain Nepal. Anantar Tamang sebentar tadi. Clearance pertama tidak berjaya dilakukan. Hantar kepada penjaga gol. Berjaya melakukan clearance tapi penguasaan kembali semula bersama Malaysia. Lihat di mana kamu? Cloud PR error semua. Ini link streaming gak bisa dibuka. Oh, aku pakai aplikasi BTV. Ini juga sponsornya BTV juga sebenarnya. Untuk Ubaidullah. Nazmi Faiz Mansur. Kemas antara pendek dilakukan oleh Malaysia. Baik lambungan ini untuk mendapatkan Dion Kuz, tetapi kawalannya perlu kurang baik. Kali lagi Nepal sedikit teragak-agak untuk melakukan clearance, namun Ah ya ada. akhirnya Tapi tadi lihat Persipura error di sana. Shrestha back kiri pasukan Nepal. ya malam ni saya nampak Hasilnya presiden Bulga apa dingin. Nazmi Faiz. Nazmi Faiz, maafkan saya, yang saya rasa bola-bola hantarannya baik, berkualiti, berkualiti. berada di belakang defender. Itu yang diperlukan ketika larian daripada belakang itu. Itu nggak kebuka ya. Hantaran yang sangat bijak dilakukan oleh Ini AC mati ya. Wokin belakang semula. Terlibat Wokin di bahagian tiga di bahagian serangan itu. Belum lagi menyerlah. Harapkan dia mampu lagi memberikan ancaman pada barisan pertahanan Ping. Nepal. Davis gagal mendapatkan satu meter antara ke dalam. Buram sorry baru bangun. Kacau men. Kita tengok ni bagaimana bila pemain kita melakukan gerakan. Semua pemain Nepal berada di belakang. Mereka agak compact di bahagian itu. Kita terpaksa tukar strategi, bermain di bahagian tepi untuk menukarkan mereka. Kita kena ada pemain yang tarik pemain pertahanan untuk membuatkan ada beberapa pemain datang daripada belakang. Itu yang perlu dilakukan. Dan terlalu ramai pemain Nepal di kawasan Nepal pertahanan mereka. Memang mulai membangun menyukai serangan. Pemain Malaysia. Tidak Counter attack. benarkan di situ. Meneruskan saja sekurang-kurangnya percubaan target pertama dilepaskan dengan kaki kiri Safawi GG Rashid. kiper Nepal GG. Jaga gol dipanggil untuk menyelamatkan percubaan jarak jauh yang dilepaskan Safawi. Ya, satu tekanan yang baik mencuri bola daripada pemain Nepal. Tapi nggak masuk, langsung diamankan kipernya, bolanya. Menguji penjaga gol Nepal yang sebelum ini langsung tidak mendapat shooting daripada pemain negara kita. Agak ngeri-ngeri sedap juga sih. Untuk kita terus dapatkan jaringan daripada serangan-serangan. Sekali lagi Malaysia menggunakan dari sebelah kanan sana. Tapi mereka bertukar. Okay. Ke arah Kok Bin Ong pula untuk melakukan serangan yang seterusnya. Cross keluarkan sampai semula kepada Noah Liner. Dan Davis ke belakang untuk Noah Liner sekali lagi. Hantar ke tengah, Sahawi terjatuh. Pengadil kata permainan diteruskan saja. Mainnya balas-balas tackle. Dikeluarkan dengan tenang oleh Roy Chan. Ini dia Sumit. Berjaya untuk sampai kepada rakannya kerana Dion Kuz telah pun mengepung pemain itu. Ya, saya fikir Aku lebih mengunggulkan Malai sih, soalnya udah pastilah. Lemah, ya. Ya. Dia tidak akan beri. Agak kasihan juga ngeliat adik kita ini gak lolos loh kualifikasi Kita dah nampak AFC. beberapa decision beliau Ya. yang mana yang kecil yang tak berapa berbahaya tu biar lepaskan saja. Ya. Walaupun yang negara kita musuhan sama Malai.
dipintas namun sampai juga kepada Sok Wolkin. Kominong ke serangan di seberang sana, berjaya mengesan Kominong. Gocekan kematian. Cross. Sekali lagi ada pemain Nepal yang menidakkan hantaran ke kawasan tengah. Kominong terpaksa menghantar ke belakang. Dapatkan Faisal semula kepada Kominong. Cross sekali lagi terbias pemain Nepal. Dan dia memudahkan tugas penjaga gol untuk meredakan keadaan buat Nepal. Melihat kepada corak pertahanan atau corak permainan yang dilakukan oleh Nepal ini, Nazab, sebenarnya anda merasakan apa cara terbaik Malaysia untuk menjelimakan jaringan itu? Ya, kita terpaksa membuka bahagian serangan di bahagian tepi. Ya, buat yang nanya ya, Tadi bila Kobin Om dapat bola, satu overlapping daripada tepi. Yang buat kok pemain kita nggak kualifikasi AFC ya? Pemain kita itu udah lolos AFC. Pemain timnas Indonesia udah lolos. bukan oleh pemain kita. Terus AFF kita juga udah lolos, sudah dipastikan udah lolos sudah. Untuk membuka ruang. Ini gara-gara kita gagal Piala Dunia nih, kualifikasi Piala Dunia kita gagal lawan Irak. Itu masih kepukul banget gua. Kurs hantaran untuk Sok Wolkin, tolakkan ke tengah, namun Safawi sedikit di belakang. Idea yang baik daripada Sok Wolkin, namun dia Asli mungkin itu masih tidak kepukul dibaca banget dengan sih. baik oleh Safawi Rashid. Sekali lagi Malaysia datang, namun kali ini tolakan daripada Noah Liner kurang tepat. Dia Gillespie, Jongkarki dengan larian solo Gillespie. Sendirian bawa bola. Untuk membantu beliau melakukan serangan ketika ini beliau nampak Sendirian bawa bola dia, Cok. manakah rakannya? Rakan membiarkan saja beliau untuk Lama banget ya. solo di situ. Sabar. Ya, Nampak agak kecewa. ini bukan timnas kita sih, jadi ya santai aja nontonnya. Kalau timnas Indonesia baru gua koar-koar tuh. Rakan untuk memberikan bantuan. Dia cuba delay di kawasan itu untuk menunggu. Padahal kita udah kualifikasi Piala Dunia, kita udah mau kualifikasi Piala Dunia, terus kalah lawan Arab, kalah lawan Irak. Bahawa Nepal memang game plan-nya ialah untuk bertahan saja. Memang itu yang boleh Sabar. dikatakan. Cuba untuk tidak melepaskan gol di separuh masa pertama. Banyak banget ancamannya anjir. Jadi memang Tapi kita harap Tiba-tiba lolosnya di AFC sama di AFF. lihat open game yang akan berlaku. kalau ada satu jaringan daripada Malaysia, memang perlawanan akan sedikit terbuka. Nepal mungkin akan cuba mendapatkan jaringan penyamaan. Sanish untuk Manish lagi. Dia penyerang muda Nepal, Manish memang di antara pemain yang diangkat jadi masa depan buat Nepal dalam pasukan kebangsaan. Pasukan Nepal sendiri, mereka mengalami masalah mereka sendiri kerana sudah 2 tahun setengah sebenarnya tiada sebarang aksi liga utama di sana. Jadi ia sedikit sebanyak merencatkan juga perkembangan mereka. Tapi pemain-pemain sekurang-kurangnya 8 pemain Nepal yang beraksi pada malam ini bermain di Liga Bangladesh, dan ada juga beberapa pemain yang beraksi di Liga Filipina dan juga Kemboja. Tidaklah mati terus perkembangan mereka sekurang-kurangnya untuk pemain-pemain ini. Sorry, saus tiram, teng. Akun lu kenapa kehack dah? Kompetitif, ya mereka juga untuk menjayakan liga mereka sendiri, mungkin mengambil masa, tapi saya lihat mungkin pemain kita Dengan nih pemain Nepal nih nubruk jelas. tidak berlaku mereka Ajinomotonya ketinggalan. bermain yang sangat baik dalam 25 minit tadi. Emang kayak gitu lagunya, mana ada Ajinomotonya itu. Pada setiap pemain. Sorry, saus tiram, teng. Udah kayak gitu doang. Sambungan daripada John Cruz untuk Datang Kiki nih. kawalan baik daripada Sowaki terjatuh. Terjungkang. Kita katakan dia bukanlah terlalu berat, terlalu kasar untuk diberikan penalti. Pengadil membiarkan saja. Thank you, Kiki. Itu perlu berhati-hati juga Malaysia bila lambungan depan dilakukan oleh pemain-pemain Nepal. Ya, memang itu bukan foul yang wajar diberikan penalti. Memang agak lembut jatuhan. Mampir doang aku. Dia mau like juga nih. Memang referee Korea ini tidak akan memberikan sewenang-wenangnya. Dia ada Faisal Halim. Kombinasi ke belakang semula.
Notifikasi. Sekali lagi Malaysia terpaksa menukar arah serangan mereka. Lihat Belum ada peluang lagi nih, belum kelihatan peluangnya. Malai sama Nepal mainnya bolak-balik, mall balik. line defense Yunazat ada 6 orang memang Enggak lagi sukar nugas. untuk dibolosi. Again. Ya udah di sini aja kalau lagi nugas. Tidak ada orang Yeping. masuk di bahagian tengah. Memang Lanjut ya, Mogesari. Wah kacau men. pemain lalu lebih safe. Enggak 2-1 lah. Paling 2-0 apa 2-0. Tembus di bahagian tengah sudah pasti agak susah untuk masuk. Perlu ada elemen kejutan juga daripada serangan. Ya, Ini dia Gillespie Jongkarki belakang. Jalan Nepal perlu untuk bertukar hantaran ketika ini. Tadi Korea lawan Ghana sih, aku mau nonton tapi nggak jadi anjir. Dari pressing yang dilakukan. Mau bikin kopi dulu bentar. Oke sip. Membenarkan Nepal untuk naik sedikit. Dan kalau terus ada pressing, kebanyakan pemain Nepal masih lagi di bawah. Itu seperti memanggil Nepal untuk naik sedikit ke atas. Banyakkan pemain di atas, tetapi antara Rohit Chan sebentar tadi sedikit terlalu jauh untuk disambut. setakat ni misi mereka berjaya dia untuk tidak membenarkan gol. Pelatih Nepal botak sudah mengkerut dah. Mereka mengasak, kita mengasak, tetapi ya, disiplin mereka cukup baik setakat ini menggagalkan setiap gerakan pemain kita. Setakat ini percaturan Untuk pelatih timnas kita yaitu Hari Kaka udah sah ya kayaknya. Udah deal juga Timur Kapasi itu bakalan ngelatih timnas kita, tapi belum ada FIFA Matchday ya. Padahal kalau ada aku live reaction juga gitu. Nanti up ke YouTube lah. Baik hantaran ke depan yang dilakukan oleh pemain Nepal sebentar tadi, tapi ada dua pemain Malaysia yang menekan. Kombino berjaya. Oke sendirian, nggak bisa. Nepal mainnya bertahan, backnya bagus. Mereka nunggu kesempatan pas mau nyerang aja. Ya, terlalu kuat. Pas ada celah kebuka mereka serang. Tidak jauh. Saya rasa Nunggu peluang. Begitu juga dengan Malaysia juga sama, tapi ini Malaysia dari tadi ngepur terus mereka. Lebih kelihatan lah permainan Malaysia ini daripada Nepal. Ke arah pemain Malaysia saja. Cari-cari ruang yang terbaik, cari marka, cari peluang ya. melakukan USA serangan. udang sotong ayam. Fawi belakang Tuh, Baidullah untuk Kominong. tuh, Faisal Alim langsung ke depan. Iya. Gak masuk. namun bukanlah tandukan yang senang dilakukan oleh Dion Kuz. Untung gak ketendang mukanya sama kiper. Yang mengawal ketat pergerakan dan juga lonjakan yang dilakukan oleh Kominong. bijak hantaran itu menarik. Bagaimana Dion Cole datang daripada arah belakang itu sebenarnya yang harus dilakukan. Perlu ada pemain yang berani untuk mata bola. Udah mantep sundulannya tapi lepas. Dion Cole memang akan datang daripada blind side. Itu udah termasuk peluang itu Malaysia. Yang tinggi, perlukan pemain-pemain seperti ya, ada larian daripada belakang yang Ya begitu juga dengan Nepal harus mainnya juga harus gigi satu juga. Jangan main bertahan mulu. Jangan nunggu peluang. Harus berani maju mereka. Karena lihat nih Malaysia nih mainnya maju terus dari tadi loh. Kominong Mereka udah mendominasi permainan. cuba bermain 1-2. Tuh, lihat tuh. Guling-guling jelas pemain Nepal nih dari tadi. Jauh untuk Kominong mendapatkan semula bola itu. Sanish. Ini dia Mani Kumar. Nepal nampaknya tidak tergesa-gesa untuk mengeluarkan bola. Tuh, ke Chan depan. dengan clearance. Iya. Dan sampai kepada Manish Naim. Malaysia ketika ini 32 minit permainan yang sedang berlangsung, walaupun nampak Suka banget Nepal main long ball, kenapa ya? gerakan-gerakan serangan setakat ini dengan Tadi dilihat tuh pertahanan yang boleh long dikatakan ball, dilihat long ball ke depan. Padahal gak ada yang maju tuh pemain Nepal tuh strikernya. Pada kemana anjir?
Badullah. Baik. Lepas sendirian. Tangan pendek kepada Faisal, tetapi beliau diasak dari belakang. Berjaya merampas bola di situ. Sayang sekali, tapi gerakan Ubay dan Kominong sebentar tadi cukup baik. Ya, itu yang saya masukkan tadi. Ubay datang daripada arah belakang yang tidak dikawal. Perlukan pemain ini datang untuk mengelirukan benteng pertahanan pasukan Nepal. Saya fikir dia boleh melepaskan rembatan tadi. Ya, tapi dia fikir Faisal juga memiliki Oke, udah 32 menit ya. yang menarik untuk dia melakukan sesuatu. Matt Davis, Stoke Wilkin, paksa mengantar Setelah babak pertama selesai, habis itu istirahat, mungkin istirahatnya 12 menit. di seberang sana. Lanjut ke babak kedua nanti. Akhirnya mengantar bola kepada Kominong. Ini dia Matthew Davis mengintai. Berjaya mendapatkan Stuart Wilkin, hantaran ke tengah. Tandukan. Nggak masuk bro. Kurang tepat akurasinya. Akurasi menembaknya kurang tepat, Bung. Dari Malaysia disudahkan dengan tandukan Kominong yang sedikit sahaja tersasar. Aduh, kepalaku. Sudah ada pertembungan di udara. Kita lihat sekali lagi, Nazam. Ya, gerakan yang menarik, one touch football yang kita lakukan. Dan dia bijak daripada John Paul yang bertumbuk kepala. kawasan Nepal. Tuh, Datang daripada belakang juga, itu Corbin Ong. mungkin kena ke belakang kali ya. Ya, dia diasak, ada sentuhan, tapi sekurang-kurangnya dia datang dengan satu idea yang berani. Ya, ya. Saya fikir jika tepat cara gol, dia mungkin boleh berikan gol. Seperti mana dia lakukan tempoh hari di SSI. Ya. Dia tahu kemampuan Corbin Ong. Dia sememangnya pemain yang mampu menjaringkan gol. Ada naluri untuk mendapatkan jaringan pasukan. Kiper mah enak dia bisa di depan gawang doang. Sekarang gua tanya, ada nggak kiper kayak si Neuer tuh, maju terus dia? Rawatan ketika ini Nggak ada kiper zaman sekarang kayak Neuer. lebih kurang 10 Jarang sebelum mungkin. tamat aksi separuh masa yang pertama, Nazab. Kita nampak kedua-dua jurulatih sedang memberikan arahan-arahan yang seterusnya untuk 10 minit yang terakhir ini, Nazab. Kalau anda jadi Peter Klamowski, apa yang anda mahu terapkan untuk sekurang-kurangnya Encok kipernya anjir. Ya, mungkin pemain lebih kreatif. Ubay yang mungkin dia agak di belakang tidak diasak. Ya. Dia belum berani. Akurasi udah tepat, Seperti cuman apa yang dilakukan pelan sekarang. Itu yang saya nak daripada karena dia pakai sundulan. back three yang saya rasa mereka agak free, tidak dikawal. Sekali-sekala mereka datang itu sebenarnya amat diperlukan untuk mengelirukan benteng pertahanan pasukan Nepal. dia tinggalkan posisi dia. Ya. Dia berikan kekeliruan mungkin kepada pemain Nepal kerana ada ekstra pemain yang naik dari belakang. Ada mungkin sedikit kecederaan mungkin dialami oleh Kieran Chemjong, penjaga gol yang berusia 35 tahun, pemain paling senior untuk Nepal. Dan beliau sudah melakukan 107 cap bersama dengan pasukan kebangsaan Nepal sejak tahun 2008. Dan beliau sememangnya adalah pemegang rekod pemain paling banyak penampilan untuk pasukan Nepal, penjaga gol itu. Jersey Yuki. Jadi kelibat beliau sememangnya diperlukan oleh Nepal di atas padang. Permainan Bangsat di pertandingan. selepas beberapa minit tergendala memberikan rawatan kepada dua pemain Nepal sebentar tadi. Kieran Chemjong, Faisal Halim cuba untuk menekan. Pantas clearance itu dilakukan. Faisal Halim dengan hantaran untuk Johan best refill cuy. Udah 3 hari dah aku udah best refill, aku nonton pertandingan nih, live reaction banget. Tetapi ia terlalu rapat memudahkan tugas penjaga gol Nepal. Dan giliran Nepal mungkin untuk melakukan serangan. Tapi mereka tidak terburu-buru untuk Gue baru lihat, makanya lo besok gua jam 8 mau live lagi nih pertandingan USA sama Uruguay. Best refill lagi gua. Sayang sekali ia diselamatkan oleh Kieran Chemjong. Ya, percubaan yang baik. Sekali lagi hantaran daripada Faisal Halim. Larian daripada belakang, mencari John Paul tepat. Memang itulah. Gue gak suka bola. Malah dia mungkin tak Nggih kanjeng. dalam satu posisi untuk menyelamatkan bola itu tadi. Situlah Memberi likes. berikan
Hasan diberikan Kartu kuning kah? syarat daripada pengadil. Ini wasitnya Korea. Anda akan diraikan Seng tong mang neng tang neng. Stroke working cross, tetapi dia gagal mendapatkan sehat-sehat. sebarang rakan sepasukan. Lalu ke Bang Sinauri. bukan oleh Sugeng sebentar tadi. Faisal cuba mengawal. Kehilangan penguasaan, namun sekali lagi Malaysia berjaya untuk mendapatkan bola. Ini dia AC Elite lampu sulit, astaga. Malas beli lampu ketimbang ni nah. Nih coba lihat ya. mengawal bola di situ. Namun Merah anjir. memang nampak agak berbahaya terjang dari belakang dan dilakukan oleh Ananta Tamang ke atas Faisal Halim. Ya, satu perubahan yang baik daripada Ubay di kelaslah pemain. Itu yang perlu dilakukan. Dia lambak kali. Gerak aja dong. Ya, ada sentuhan daripada belakang. Saya fikir Safawi lebih harus lebih banyak Spill lampunya. untuk create space Spill kepada lampunya rakan. dibilang lagi. Dan setelah Warna merah gila lampunya tuh di atas tuh. Nah, lampunya warna merah. yang boleh menewaskan Nggak sanggup kau anjir. Free kick untuk Malaysia sekali lagi. Dion Tuh Coles yang menanti menjadi bentar. Nah, set piece yang terjangka akan diambil sekali Dia lagi pakai juga oleh kacamata. Faisal Halim. Cik. Cukup menyelah semenjak menggantikan Arif Aiman di awal perlawanan. kayak emoji yang itu. Terjatuh pula di situ Dion Coles. Mungkin ada pelanggaran beliau dengan Rohit Chan serta tadinya memudahkan tugas Oh, ibu. untuk menangkap kemas. Di belakang ada yang nengok, gak ada, woi. Kepada pengadil. ya, agak dalam bola hantaran itu. Saya sebutkan hantaran Ini gak ada tirainya, GG gua. itu adalah bola Hidup gol. seperti Larry. Tapi klaim daripada Dion Coles itu dia dikasari, tetapi mungkin bola itu agak jauh untuk referee memberikan sepakan penalti. Kiran tepat ke arah Sanish. Bang, lu yang ngomong gue itu, Bang. Ada orang nyindir tadi, Yohan. Untuk melepaskan Dipesh. Kalau ada pun gue makan orangnya. Rakan mudah saja. Dion Coles menanduk bola untuk dapatkan rakan. Ini satu lambungan baik untuk Faisal. Demi Ungger. Penjaga Ungke. sudah mengesan terlebih dahulu lambungan yang dilakukan itu. Kesilapan di situ. Peluang untuk Malaysia. Safawi terpaksa mengantar ke belakang. Mungkin perlu lebih cepat untuk mengantar ke depan. Tapi masih lagi Dulu gue benci Malaysia. emak gue pakai ini, sekarang gue juga pakai ini. Sial lah. Matt Davis untuk Dion Coles. Mengacah. Masih lagi Dion Coles. Tus! Satu lambungan. Dion Coles meneruskan. Tetapi Lama lu eksekusinya, pakai gocek segala. Penjaga Nepal, tapi idea yang baik daripada Coles untuk menghantar bola tinggi daripada menghantar bola yang rendah. Aku perempuan lah, dia perempuan woi lah. Lu pasti lagi taruhan apa anjir? Gen Z jompo. Dia cuba buat satu cek ke belakang, Ya. tetapi dengan Sumpah wak, dingin banget jir di luar. coba lihat dengan satu tangan untuk mencapai bola itu. Ya. Dia cuba untuk memvariasikan serangan Malaysia sebab kita lihat berapa kali low cross saja dia lakukan. Taruhan apa anjir? Kalau masang ya masang sih. Cuman nggak sampai duit juga. Nampaknya beraksi dengan baik. Tapi selalu akurat. Ya, sememangnya banyak menyukarkan Malaysia. Nggak. Ya, Faktor umur saya pengalaman beliau sangat berharga untuk pasukan Nepal. Dia memberikan komand yang baik untuk back four-nya mengawal. Memang kalau tidak kecekapan dia, saya pasti dia sudah dibosi dengan jaringan. Ini sangat berguna tau nggak? Ini berguna. Memberi like. Masih 0-0 nih, Bro. Ini sampai babak kedua nih gak ada yang menang nih. Tenang saja. Bentar. Nepal mengeluarkan bola. Offside. Saya rasa itu Apa? agak menarik ya, offside. Offside. Jarang-jarang Nepal melakukan serangan tetapi mereka berada dalam kedudukan offside. Arif Haikal mampukah Malaysia mendapatkan sekurang-kurangnya satu jaringan sebelum tamat aksi separuh masa yang pertama. Nazmi Faiz Mansur untuk Watashi mau bobo cantik, moga timnya ente. Wah kacau men.
Gak boleh gitu sama adik sendiri. Malah itu kan adik kita, tidak boleh seperti itu. Teruskan saja kata pengadil perlawanan. Tapi semoga ente juga. Ngelek ini ngelek jaringan Telkomsel. Ngelek ah. Aku aman-aman aja gua anjir. Tak sampai Selagi ini pertandingan gak ngelek ya, gak putar, berarti aman di sini. Gitu aja. Melancarkan serangan. Kali Adik ini, kecil, adik umpan manis. luar cross. Mau makan apa? Sudah boleh Roti canai, roti nih, roti nih. Adakah Diongkos dipersalahkan dalam sesuatu itu? Malah jadi angkel mutu anjir lah. Bola itu kejayaan pun untuk mendapatkan bola. Ada sentuhan yang diberikan terhadap pemain nombor 23 ini, iaitu Rohit Chan. Antara ini baik. Gila nih. Ya, hentakkan daripada belakang, menampakkan jelas Deddy Kasari. Goal kick, free kick, bukan goal kick. Free kick ini diambil oleh penjaga gol. Anjir. Dan berbaki 2 minit, tidak termasuk tambahan masa yang akan diberikan. Kita jangka mungkin ada beberapa minit kerana ada beberapa kecederaan, termasuklah kecederaan yang dialami oleh Arif Aiman di awal perlawanan. Admin sedang menyimak game pertandingan. Arif Aiman, adakah skor lain masih 0-0? Boleh saya katakan ada jaringan yang berlaku. Kita tak tahu kerana beliau cukup istimewa sambil Faisal Halim berjaya melepaskan diri. Faisal Halim. Kali lagi pertahanan kental yang ditampilkan Nepal menyukarkan Malaysia daripada mendapatkan jaringan maupun cross yang lebih sempurna. Keluarkan lontaran ke dalam buat Malaysia. Ya, tindakan Faisal itu tepat sebenarnya. Dia cuba melakukan satu Syarosine untuk membawakan line, tapi bacaan right back itu Shani Seri sangat baik untuk menidakkan hantaran itu berlaku. Hantaran yang kurang efektif di situ daripada pemain Nepal itu. Rohit Chan saya dapatkan Harrison juga dong. Makailah aku Ci. Sumit. Permainan diteruskan saja ketika ini. Faisal Halim ada ruang di depannya. Faisal! Gak masuk. Gak masuk. Dia mengambil keputusan untuk ke tengah, kat ke belakang dahulu sebelum melakukan percubaan. Walaupun Kipernya udah panik ini bro. ada ruang di depannya. Ya, saya fikir dia ingin buat satu turn. Kita lihat bagaimana free yang dimiliki, space Ini yang komik baik. nih, semua komik anjing lah. Dia cuba untuk mendapatkan satu ruang untuk membuat dia tindakan itu betul. 8 jir. Tetapi mungkin tidak kuat ataupun mencongan itu tidak mampu untuk melewaskan. Tapi gak pernah aku baca sih. Aku lebih baca online. Dia perlu ada lebih pace, perlu ada lebih swerve. Sampai berdebu gitu-gitu aja tuh. Daripada kedudukan itu. 3 minit tambahan masa itulah yang diberikan. Sampai Malaysia satu lagi peluang sebelum tamat. Stroke working dengan satu hantaran. Sentuhan yang cukup penting daripada pemain Nepal itu kerana Faisal Halim keseorangan di situ. Satu lagi peluang yang terlepas untuk Malaysia. Jarak jauh dari Nazmi Faiz Mansur, mungkin merasakan beliau juga ingin cuba memberikan sambil itu menjaga gol ini sudah kali kedua beliau Ini yang mulai ngeri nih Nauri nih. mengatakan beliau mengalami kecederaan di bahagian belakang. Anjir, salon pas cuy. Tai lah. Udah kayak umur 50 gua, tai banget. Ini ada dua penjaga gol lain, Vishal Sunar dan juga Deep Karki. Vishal berusia 23 tahun, Deep Karki berusia 27 tahun. Masing-masing tidaklah banyak cap sesama dengan pasukan. Tambahan 2 menit. Kerana sememangnya Kita lihat apakah Malaysia bisa comeback dengan tambahan 3 menit. Tambahan 3 menit. Kita lihat apakah bisa comeback. Dia tahu Kayaknya enggak deh. Gen Z dengan obat-obatan ya. sial lah cok. Gue di sini biasanya Kalau anda masuk ke bilik persalinan Pegal. di separuh masa pertama kedudukan Leher masih paling. 1-1 Leher juga tuh. untuk Nepal. Sudah pasti mereka satu kejayaan sebenarnya untuk coach baru mereka hari mereka Semua obat-obatan ada, ini pun juga ada nih. tidak memberikan
memberikan gol Saya kepada disponsori oleh minyak kayu putih. saya rasa mungkin Peter harus Kapan gue bisa disponsori oleh Rexona anjing lah. kata motivasi ini antara yang boleh dikatakan baik Di kontrak Rexona 1 tahun oke juga kan. memang kedudukan goalkeeper itu tepat untuk menerima bola daripada tandukan itu. Ya, saya rasa itu peluang terbaik Malaysia Ya. untuk mendapatkan jaringan pada malam ini. Ya, permainan akan diteruskan. Perlawanan sudah pun melepasi 3 minit daripada tambahan masa yang diberikan. Mereka referee akan menambah 1 minit selepas rawatan diberikan kepada Kiran Chem Jong sebentar Ayo tadi. Malai, comebackkan Malai, 1-0 cepet lah. Dilancarkan oleh Malaysia Cepet. melalui Faisal Alim. Mengacah Faisal dengan antaran sekali lagi. Dikeluarkan kali ini oleh Roy Chan. Malaysia masih lagi menekan. Kali ini jauh lambungan itu untuk Dion Kos. Ditanduk Buset, keluar ngeri banget nih pemain sekali timnas lagi. Nepal, gak kayak kemarin mainnya. Noah Liner. Baik lari. Ya, kenapa malah tackling, goblok. Masuk loh. Tandukan. Sayang Enggak. sekali. Idea itu baik. Ya, blunder bangsat. Itu kurang menjadi. Safawi Rasid gagal mendapatkan target dalam tandukan itu. Antaran ataupun gerakan ini menarik. Saya rasa Sapawi bukan dalam keadaan untuk dia menerima bola itu. Dia tidak bersedia dan ya jelas memang bola itu mungkin dia tidak cukup space untuk dia hejutkan Ya. untuk meletakkan bola itu di dalam jaring. Untuk bagi lebih sikit power Ya, daripada tandukan itu. Tapi sekurang-kurangnya gerakan itu baik daripada Malaysia, walaupun masih lagi belum menembus gawang. Antaran ke dalam, adakah ya, nampaknya referee akan membenarkan Malaysia untuk melancarkan satu lagi serangan. Kita memasuki minit yang ke-50 ini, Nazab. ya. Beliau memang strict lah nampaknya. Tuh, Dan saya dia mau pun ngelakuin seronok nak tengok taktik Malaysia aja score ni. susah loh. Pemain-pemain Malaysia dijaga terus sama pemain-pemain Nepal. Dan Oke, itu pertandingan bisa pertama mengamankan hasil berakhir separuh masa pertama. dengan skor masih 0-0, tidak ada yang masuk. Ataupun tandukan Dion Kos yang bukan saja mencipta peluang tetapi Dari beliau Malaysia juga, maupun itu Nepal, tidak ada yang banyak masuk. kali sebenarnya hadir Babak pertama, untuk membuka ruang pada dan Malaysia. Faisal Alim dibawa masuk dan beliau juga ada satu peluang daripada luar kawasan kotak penalti berjaya diselamatkan oleh penjaga gol. Nepal setakat ini misi mereka untuk bertahan nampaknya berjaya, tetapi ini sememangnya akan menjanjikan. babak pertama istirahat dulu 15 menit mungkin, terus lanjut lagi ke babak kedua. Malaysia Ya. kosong. Oke, kita jeda dulu ya bro ya. Jeda. Dari benua Amerika ke utara
Kemana beliau? Apa tuh beliau? Ini istirahat 4 menit di gua, tapi di mereka 15 menit. Ngambil minum tadi, ngambil minum. Haus, Ci. Masih iklan lagi, belum dimulai lah pertandingannya, kocak. Buset, kecil lagi anjir. Bentar. Atur. Sabar. Besaran. Sini lah. Mungkin bakalan seri dah pertandingannya, agak ada nggak ada ancaman sama sekali loh, tapi malah ada ancamannya sih. Dari tadi udah ada ya counter attack lah, mereka nyerang, sedangkan Nepal cuman bertahan. Terus kalau mau nyerang cuman itu doang tadi. Kemana lo tadi? Gue ngambil minum tadi, seret coy. Lu tadi bikin kopi, udah kah kelar apa gimana? Mengantuk kita ini, Ci. Udah satset bah. Ini biasanya bapak-bapak jamnya begini nih ngopi, anjir. Dia ngopi. Dia malah ngopi. Kalau ngopi pasti ada yang ditonton. Ya bola lah. Kalau kamu apa yang ditonton? Minum air putih nih, ke WC lagi gue. Terus kalau di sebelum misal 0-0 gimana tuh? Nggak tahu ya. Biasanya kalau kualifikasi gak mungkin sih harus ada satu orang yang menang. Mungkin bakalan dipertandingkan lagi untuk kedua kalinya. Bisa juga keduanya langsung lolos. Di mana-mana minum kopi buat jaga kewarasan. Astaga. Tapi aku tahu kok kopi begadang kan. Orang kan minum kopi buat begadang kan. Yang artinya kamu tidur jam 12. Padahal tidur tinggi malam itu nggak baik loh. Terlalu muda untuk begadang gak sih? Kecuali udah tua. Biasanya ikut naluri aja kalau udah tua. Misalnya di atas umur 40 lah, umur 50. Siapa yang bilang gue ngopi malah ngantuk? Nah kan, ada juga yang kayak gitu. Tapi lu nyenyak aja tidurnya. Maksud gue gak kebangun gitu. Gak kebangun.
nggak kebangun gitu, terus tidur terus kebangun lagi. Kan kopi itu kan ada kafeinnya. Kalau mau tidur pun juga bakalan susah, ya nggak sih? Masih iklan lagi nih. Lebih ke pembahasan replaynya aja sih, dari pertandingan sebelumnya. Malaysia udah gini gitu ya, belum ada peluang lagi yang dibikin oleh sama Malaysia ya, walaupun ada lah ngancem kipernya Nepal, cuman nggak masuk. Kebangun karena kebiasaan bangun awal. Oh, bagus tuh, nice. Berarti kalau kamu tidurnya telat, kamu tetap bangunnya pagi gitu. Misalnya jam 6. Kan manusia kan waktu tidurnya normalnya harusnya 8 jam. Ya minimal 8 jam lah. Karena itu apa, tidur normalnya gitu. Tidur waktu normalnya 8 jam. Nepal possessionnya 25 ya, penguasaan bola itu 25, possession persennya 25, Malaysia 75, lebih tinggi loh Malaysia nih peluang menangnya, cuman kagak kelihatan. Udah biasa bangun jam 3 langsung mandi, mau gadang jam 2 pun tetap bangun jam segitu. Ya udah apa itu? Udah diterapin juga jaga bola tidur. Oh bagus, nice. Tapi jam 2 kebangun nih. Setidaknya lu jam 2 itu sholat tahajud ke. Mantap Upin Ipin. Buset ini itunya pelatihnya Mail lah ya. Kalau di sini kan harusnya tulisannya, kalau di Indonesia kualifikasi Piala Asia, di sini tulisannya kelayakan Piala Asia AFC, kelayakan. Macam tak betul dia bahasanya nih. Ya kita lihat aja lah gimana di babak kedua ini, apakah Malaysia bakalan gempur kayak babak pertama, mainnya tetap gigi satu. Kayaknya Nepal tuh di awal-awal doang gitu beraninya. Apa itu? Pukulin aja bang. Pukulin aja apa itu? Lupa gue anjir. Kita lihat aja di babak kedua kayak gimana nih Malaysia nih hasilnya. Nepal di awal doang, beraninya di awal doang. Terus tiba-tiba mainnya kayak mundur-mundur bertahan gitu. Pas ada peluang baru maju. Langsung mental ciut Nepal. Ini apa kata orangnya, mental kecap. Kayak ini pemain-pemain udah masuk lapangan, buset gak dikasih 15 menit anjir lapangannya. Kacau Uncle Mutu. Buset gak dikasih, nih kayaknya 8 menit 5 menit doang nih langsung masuk lapangan lagi nih pemain-pemainnya. Ini dapat apa namanya, dapat kata-kata mutiara dari Uncle Mutu. Haya, lo orang semua ngen. Ya sekilas gitulah kata-kata yang diucapkan oleh Uncle Mutu, biar pemainnya pada semangat gitu. Anjir, nggak apa-apa. Uncle Mutu jadi orang Cina loh ya, bukan orang India. Oke, pertandingan babak kedua dimulai. Persiapan
Padahal kita ada beberapa pemain serangan yang boleh dibawa masuk seperti Paulo Josue. Dari 45 minit Kosong yang nonton, seterusnya Cok. untuk Malaysia Supporternya kurang banyak. bermain pada tahun ini. Stadionnya gede, yang nonton kurang. Lawanan terakhir Malaysia Ada berapa ratus doang itu yang nonton tuh. tahun 2025. Jadi sememangnya kita mahukan kemenangan itu. Kita perlu. Kalau di Indo udah bejibun aja yang nonton tuh, saking cintanya sama bola. Dan untuk memberikan Nepal untuk Coba tidak terus lihat tuh, bertahan tiap hari saja GBK sepanjang rame kan, separuh rame masa terus kedua. kalau ada pertandingan sepak bola. Nampak Oke, seperti oke, ada kasihan pertukaran plagiat. yang dilakukan oleh kedua-dua pasukan. Nepal anjir, bukan Malai ini. Ini stadion Nepal, bukan Masih stadion lagi Malai. 0-0 Nepal dengan jersey serba merah akan menyerang dari kanan. ke Nepal kiri emangnya pada plagiat kala. ya? Malaysia jersey serba kuning akan menyerang dari kiri ke kanan. Nepal Bagi apa aksi Malai? separuh masa yang kedua. Rombongan awal dilakukan ketika ini dalam kawasan kotak penalti. Baik pertahanan yang ditunjukkan oleh Haris Malai. Haikal. Malai sih, Saya masih ya lagi emang bersama plagiat dengan lah. Samizan untuk Batik aja mengatakan belum bagi habis aksi itu dibahas perlawanan itu. ini tiada sebarang pertukaran nazar, Gak tetapi paham senang gue, melihat heran gue. larian ke depan sedang dilakukan. Oke Satu ya, cross. lambat banget anjing. Sekali lagi Ngapain sih pemain Malaysia ini dari tadi bikin gue geram aja. untuk mengeluarkan bola daripada kawasan berbahaya. Ini dia Dion Kos menggelicik. Dion Kos ada Dion ruang, Kos. ada cross. Rohit Ada Chan cross, sekali ada lagi cross. berjaya untuk mengeluarkan bola. Paham nggak? Ada cross. Masih lagi bahaya Apa pula tuh untuk artinya man? Nepal ketika ini. Oh, kucikan kematian. Kucikan Cristiano Ronaldo. Kominong ke belakang semula. Masih gak terima Roma Kelapa gue diklaim milik mereka. Jadi Nazab, Ya. kita mahu Roma Kelapa itu yang menyaksikan penyanyi itu kan. Hei manusia teredeng teng teng, hormati ibumu. Ketika hantaran dilakukan oleh Dion Kos tadi, Safawi, Ya, Roma Kelapa itu. Faisal Ali Sport Nama itunya nama. chemistry untuk pergi ke depan. Kurang ada option yang boleh diberikan. Ini Oke, langsung Faisal counter attack. berjaya melepaskan. Tendanganmu terlalu itu bro. Ia sudah sampai kepada kaki kiri Safawi. Pelatihnya, Namun pelatih perjuangannya Malaysia gini doang dari tadi. Coba teriak gitu udah. Vamos gitu. cantik. Gerakan Faisal ini untuk mendapatkan Safawi. Betul, gerakan ini menarik. Kita lihat Itu Romarum. melarikan diri daripada pertahanan. Apa yang dilakukan itu tepat, tetapi mungkin rembatan itu tidak tepat. Pelatih macam apa ini pelatih Malai ini mainnya gini terus gini terus nggak ada reaksi kayak passion gitu, paham nggak arti passion gairah gitu, gak ada teriak gitu, Jadi Safawi Rashid terlalu dimanjakan ini pemain timnas Malaysia nih. berikan peluang untuk bermula perlawanan ini. Buset bener dah. Faisal menggelecek, tertinggal pula bola dalam ketika beliau cuba untuk masuk dalam kawasan Oke, kotak pemain penalti Nepal dan dilanggar ya, bro, ya. penguasaan dan Itu tidak melakukan sengaja. foul ke atas pemain Nepal. Ya, saya nampak dia cuba untuk melepasi penting pertahanan. Tetapi saya rasa Faisal ni bagus banget mainnya, gelek-gelek crossing ni. Nepal yang ada double yang di belakang pemain. Cuman di sini ada apa namanya, ada kayak garis. Itu Stuart Wilkin. Ya. Karena aku bilang tadi di awal dia kan disiram air keras, emang jahat banget yang nyiram air keras cuy. Awal ini kita dapat saksikan Malaysia Terus dijahit mungkin ya, kan ada garis tuh, mungkin dijahit separuh gitu. masa yang pertama iaitu masuk ke dalam kawasan kotak penalti. Miris sih. Tapi ceritanya juga masih sama, belum ada lagi percubaan yang mampu menggugat Kieran Chem Jong. Baik skill individu yang tunjukkan Pemain oleh top kan, Stuart Faisal Wilkin. mah pemain top Malaysia. Dene Noah Lainer. Klub dia Selangor FC Satu hantaran jauh, penjaga gol yang keluar pernah untuk lawan melakukan Persib evaluasi. Bandung. Tindakan yang tepat daripada penjaga gol walaupun nampak sedikit berbahaya. Satu lambungan untuk mendapatkan Gillespie. Jungkar Ki Keluar itu bolanya woi. keluar di situ. Matt Davis Kenapa lu gagal tendang? melanggar dengan tepat untuk Singkirkan hantar bola Persib. ke depan. Aduh, Persib. Matt Davis yang baru melakukan Persib 16 hari ya. bersama JDT pada musim ini. Persib tuh nggak itu Nauri. Ada dilanda kecederaan daripada awal musim. Persib lagi gacor Nauri. Besar Nauri.
Lu tahu nggak Persebaya itu? Persebaya dijadiin pelengkap doang anjir. Daripada kawasan tengah Setiap kali match. Sumit Agak kasihan juga gue sama mengantar ke belakang. pemain-pemain Persebaya. Lambungan itu baik, tapi sudah pun berada dalam kedudukan offside. Offside. Ingatkan sekali lagi ke semua pengadil berasal dari Korea Selatan. Jadi kita telah pun menyaksikan beberapa keputusan dari referee yang agak mengejutkan. Ya. Cools dengan cross. Keluarkan di situ dengan baik oleh Manish, pemain penyerang yang berada dalam kawasan kotak penalti. Itu sikit sebanyak menunjukkan betapa mereka bertahan, ya Nazar. Ya betul, memang itu yang kita nampak. Mereka cuba mengekalkan corak permainan mereka. Malah ini masih semangat nih mainnya nih. Pemain Nepal nih udah agak goyah-goyah gimana gitu. Goyah-goyah ngeri-ngeri sedap gitu. Upaya harus lebih Pemain Nepal kadang kidding mainnya. membuat overlapping yang boleh mengelirukan pasukan Nepal. Saya harap dia berani untuk melakukan tugasan itu. Ya. Levia Komino. Pendek ke belakang untuk Apakah Ubay. Nepal akan kalah atau Malaysia kah yang akan kalah atau Malaysia akan menang? Karena dari possession udah bagus loh, 75%. Sekali lagi, baik gerakan Untuk satu Malaysia ya. Dan juga Dion Coles, low cross tu Stuart Wilkin diselamatkan. Waduh, hampir saja bung. Udah oleng tapi sejam masih 0-0. Ada isyarat offside dalam situasi Ini udah 51 menit loh. sekali lagi hampir Kayaknya dua-duanya oleng dah. Stuart Wilkin percubaan pertamanya itu Dua-duanya oleng deh. diselamatkan oleh Kieran Antara James pemain Nepal sama pemain Malaysia itu sama-sama oleng. Matthew Davis dan Dion Coles sebenarnya bagaimana mereka bermain satu dua. Kayak kurang greget mainnya. Coles melihat Stuart yang berada Karena kayak gak adil aja gitu. Yang satu agak itu mainnya agak niat lah. Ya, offside. dia datang daripada Yang satu lagi mainnya agak gimana gitu. Si Nepal ini mainnya kayak ngepur doang di awal. Terus tiba-tiba bagaimanakah pemandangan agak mundur main bertahan. situasi itu offside. Ya. Kan kocak. Walau bagaimanapun setakat ini Kieran James masih Kayak takut banget digempur sama Malay. Harimau Malaya daripada mendapatkan jaringan pertama. Baik daripada Safawi untuk mendapatkan Coba lapangannya dikecilin, menang dah Malay. Itu mah futsal, gak ada gregetnya itu futsal. Tanda itu sudah ada. Yang asli, yang real itu kan langsung pertandingan sepak bola yang besar gitu. Satu kelas yang baik, satu save yang berkualiti yang sangat penting untuk pasukan Nepal. Kita dapat rasa jaringan itu akan hadir, tetapi bila itu yang menjadi persoalannya, kerana kita sememangnya asalkan demi asalkan bertubi-tubi serangan yang dilakukan ke arah barisan pertahanan Nepal. Wilkin Oh, kalau ngeliat futsal tuh kayak ngeliat basketball, tau nggak? Faisal Halim. Skornya tuh banyak anjir. Ngos-ngosan banget lihat orang lari-lari. Jelas itu, tapi mereka kan nggak ngerokok bro, nggak ngerokok mereka Nori. Sujai meloloskan diri, hantaran jauh, tetapi Ngos-ngosannya pun nggak berat banget mereka. Minong di situ. Clearance yang Kan ada yang namanya sistem pergantian pemain. Upaya dia saat permainan diteruskan. Jadi yang di babak pertama nanti misalnya udah pada lelah pemain-pemainnya diganti nanti itu. Yang diduduk di bangku cadangan itu nah, yang nggak guna itu dimainin lah sama pelatihnya gitu. Nazmi sebenarnya. Ya. Tapi kamera bertukar ke arah Ubay. Oh alah. Kemarin tuh Portugal lawan Armenia tuh 9-1. Yang dikatakan Gila nggak tuh? Dan itu di pertandingan dan itu pertandingan sepak bola real loh, bukan futsal. 9-1 bisa kebantai nggak tuh? Apalagi Portugal lawan Myanmar bisa dibantai 20 kayaknya. Adakah Malaysia perlu Menangis Myanmar. Pandangan anda? Ya, saya rasa memang Kita aja pernah bantai Myanmar 5-1 apa 5-0 lupa aku. rentak permainan Nepal yang mereka sudah pastinya ingin menunggu. Ubay dengan cross. Terlalu jauh.
dikejar Dion Coles Nothing untuk is memastikan impossible bola in the masih field, lagi dalam paham nggak? permainan. Nazmi teragak-agak dengan apa yang Nothing dia is lakukan. impossible, oh, impossible we do. Kelas king. The one liner untuk Matthew Impossible Davis. we do, Nazmi a miracle balik we masuk. try. Dan baik daripada Suat Namanya Mujib. gitu. Ya, itu idea Spicy kita curry awal, with tetapi spicy. tolakan itu mungkin terlalu ke depan untuk disambut Orang oleh India tuh. Suat Mujib. Tahun depan nanti baru aku mau nonton pertandingan Hong Kong sama India. Penjaga gol ini Aku lebih setakat megang ini India memang kayaknya. diangkat sebagai hero lah untuk Nepal dalam 55 minit Aduh. pertama ni, Nazam. Ya, Agak kurang yakin aku sama Hong Kong nih. yang merencatkan sedikit kejayaan ataupun pasukan Harimau Malaya untuk menjadikan gol. Memang setakat ini dialah yang menidakkan upayaan kita. Baik, lorongan. Oh, lepas sendiri, masuklah, masuk. 1-0. Mantap Malaysia 1-0. Tendangan dari Faisal ya. Siapa lagi kalau bukan Menang. Jir, malah peraga Ronaldo. Yang boleh dikatakan menarik. Kita dapat lihat satu lorongan. Ini di mana nih? Tewaskan defender pasukan Nepal. Ntar ini ganti nih. Ini gimana gantinya, woi? Masuk Jir lah, masuk Jir. Masuk Jir. Nanti aja lah. akhirnya untuk Malaysia jaringan yang diidamkan itu terhasil. Kelegaan untuk Kamauski sememangnya. Beliau tahu jaringan itu akan hadir dan itulah dia momennya. Ini mau gue ganti skornya bentar dulu nih, ini. Bentar. Lupa aku anjir. Set. Hahaha 01 mampus kau. Nah, biar gitu aja dah. Terus menekan untuk mencari gol kedua. Baru ada peluang, baru masuk 0-1. Dan itu golnya masuknya pelan banget tadi. Keseluruhannya untuk Faisal Halim dalam 40 penampilan Gacoran mana emang? Malay lah. kebangsaan pemain berusia 27 tahun itu. Ini apa gacoran apa? Lapangannya kah? Apa itunya kah? Apa gimana? Gacoran yang mana? Kedua tertinggi di belakang Safawi Rasid untuk pemain-pemain yang aktif dengan skuad masih lagi aktif bermain untuk skuad Oke, Harimau udah Malaya. kebobol 1 nih. Safawi sudah pun menceringkan 22 gol dalam 71. Ini Nepal udah panik nih. Udah panik nih mereka nih. Nah, sisanya tinggal Malay itu yang mainnya agak aman-aman gitu, biar gak apa namanya? Biar posisi mereka aman lah pokoknya, supaya mereka bisa kualifikasi. Gimana caranya gitu. Seterusnya untuk Malaysia memang Nazam. Ya, sudah pasti kita perlukan jaringan untuk kita lebih confident, terus mematikan gerakan pasukan Nepal. Pemain Harimau Malaya harus bermain seperti mereka belum lagi menjaringkan gol. Itu yang saya nak lihat setiap pemain beraksi. Goodbye untuk Nazmi. Baik, lambungan ini untuk mendapatkan Dion Coles. Kawalan yang kemas daripada Dion Coles. Ada beberapa rakan di depan. Dion Coles terus ke tengah. Ngecek sedikit. Nah,
Faisal, baik permainan Nazmi melebarkan kepada Ini udah dapat peluang kan 1-0 nih. Ini Malay udah mainnya udah finishing yang kurang tepat dari pemain nomor 11 ya Malaysia. Kurang tahu ini namanya siapa, Udin aja kali ya. Safawi Rashid melebarkan jurang Malaysia. Ini Ahmad Kasim. Gerakan ini hantaran sangat baik, berkualiti. Safawi tidak fokus dengan bola itu. Tendangannya langsung melenceng ke rumah Ten Hag anjing. Tekan bola itu ke bawah. Ia dah sepatutnya adalah gol untuk pasukan kebangsaan dan juga gol pribadi. Kalau udah posisinya 1-0 gini udah enak dah Malay mainnya. Berani mereka makin berani ngepur lah. Beliau ingin first touch untuk tampan dulu pun tak apa. Tak, itu adalah first touch sebenarnya. Tetapi dia tidak tekan bola itu untuk ke bawah. Itu menyebabkan bola itu melambung naik. Sayang Tapi Nepal juga gak boleh gak boleh pesimis, mereka harus tetap optimis. Karena ini baru ketinggalan 1-0, masih bisa comeback lah. Cuman Nepal mainnya harus lebih sabar. Perlawanan, 1 jam perlawanan, belum ada lagi save yang dilakukan oleh Shah Nazmi. Malah saya rasa touch pun beberapa saja sepanjang perlawanan. Harus pintar meng-create peluang Yang lah. baik di situ. Nepal terpaksa menghantar bola ke belakang semula. Kalau kita melihat Nepal belum lagi melakukan sebarang pertukaran. Malaysia sudah pun melakukan satu pertukaran di awal separuh masa yang pertama. Yang terpaksa dilakukan selepas Arif Aiman mengalami kecederaan. Ini nampaknya Malaysia membenarkan Nepal untuk bertukar-tukar hantaran terlebih Maju dahulu. oper ke belakang, majulah. Selepas Jangan nunggu momen. yang ke-56 sementara. Pemain Nepal nunggu momen buat apa, woi? Cuba menantar ke depan untuk mendapatkan bilis. Nah, dia langsung lombal ke depan. Nah, tuh lepas. Di situ, ditarik. Weh, Agak jelas main tarik, Tot. di situ. Harith Haikal oleh pemain serangan Nepal iaitu Anjal Bista. tuh ditarik tuh. Jelas ada tarikan, tetapi defender pasukan Kepengen jersinya dia. harus berhati-hati. Mereka juga sedang mencari ruang untuk melakukan counter attack. Ya. Menunggu kesilapan binti pertahanan. Tarik baju adalah hal sakral dalam sepak bola. Oh, Komen Ahmad. Oke, lepas sendiri dia, bisakah? Kawasan kotak penalti tetapi cross. Sekali lagi berjaya ditidakkan di situ, turun ke bawah ialah Manish Nangi Menit 60, bos. yang merasakan beliau ditolak oleh Kominong Ini udah menit 60 nih. sebagai penjuru buat Malaysia. Tendangan sudut nih masuk nih kayaknya nih. Faisal Halim penjaring gol. Tunggal perlawanan ini bersiap sedia untuk mengambil. Tendangan blue lock. Pemain Malaysia dalam kawasan kotak penalti. Fapos tandukan Dion Cruz. Tendangan blue lock. Tapi ia Gak masuk sedikit anjir. tersasar. Dia memang mencari Dion Coles di belakang. Bagaimana dia melonjakkan diri untuk menyentuh bola itu terlebih dahulu. Tapi mungkin arah badannya mungkin bukan ke arah gol. Kalau belakang sih dia ngambilnya, jadi nggak akurat pas disundul bolanya. Beliau daripada awal perlawanan lagi, saya rasa paling banyak melakukan percubaan. Betul, dia bekerja keras, dia juga mencipta peluang, dia juga boleh menjadikan gol. Memang itu peranan yang sangat baik ditunjukkan oleh Dion Coles. Ini dia Dion Coles. Bijak untuk mendapatkan Matthew Davis. Satu hari satu fakta, Malaysia pernah bertanding lawan Barcelona. Pertandingan timnas lawan klub. Hantar ke belakang untuk Noah Liner. Safawi, Oke. first touch yang sedikit terlalu jauh. Lepas bola dia, bos. Tapi pantas Malaysia mendapatkan semula penguasaan. Davis diasak dari belakang. Pelanggaran. Dekat kita bakal Pelanggaran menyaksikan layangan ringan. kad yang pertama. Oh, kartu kuning. Itu dia.
Sudah beberapa Pemain kali. Nepal kena kartu kuning, Ci. Nomor 2, nomor berapa tuh? Nomor 14. Nampak macam pat. Nampak macam pat. Ya. Akhirnya kad dilayangkan. Tebak kata-kata mutiara kepada wasit. Dilakukan di situ ke atas. Matthew Anjing lu, Davis Sid. dilakukan oleh pemain jersey 14 Nepal, iaitu Anjan Nista. Ini 2 kali nih gue lihat nih pemain 4. Tak tahan tu dia betul. Ini tak foul tu. Enggak nih pemain nomor 14 2 kali tadi. Dari dia naik jersey terus dia nyenggol. Hah? Itu kan pelanggaran pertama peringatan biasa aja. Nah, terus pelanggaran kedua kena kartu kuning. Kalau pelanggaran ketiga kartu merah, keluar lapangan. Bye bye. Gak main kalau selama seminggu. Yang akan diambil Kayak Ronaldo. Nah, Faisal Alim ke tengah, tandukan. gak masuk bro. Tapi ia berada di tengah gawang. Tandukannya dilepaskan oleh Ubaidullah sebentar Yuk banget yuk satu kartu lagi. Bukan free kick Ya dia, satu kartu lagi. sepatutnya Faisal Alim letakkan bola itu terlalu jauh. Mungkin spot penalti itu lebih baik untuk baik ataupun Sebenarnya pemain Nepal ini udah panik, makanya mainnya udah mulai amburadul nih, gak jelas mainnya. nampak macam Ubay ke belakang untuk mata apapun. Karena Malaysia udah dapat peluang 1-0, jadi mainnya Malaysia langsung ngepur lah. Oh ini bisa digas ini, oke gas. Nah, situasi bola mati. jadi tanpa banyak cincong langsung aja Malaysia tancap gas 1. Cross, tak dapat nampaknya sentuhan daripada Safawi. Masuk kah? Masih lagi dalam penguasaan Malaysia. Sudah beberapa peluang nampaknya dimiliki Safawi yang gagal diterjemahkan untuk menjadi jaringan. Kita harapkan selepas ini jika ada peluang Safawi mampu untuk menjaringkan. Kita lihat sekali lagi gerakan ini. Hantaran ke belakang defender. Kita lihat bagaimana kualiti Tebak crossing ekspresi daripada pemain es Dion kepal. Cook. Anjir, es kepal lo ya. Safawi yang terlihat Panik lah anjir. ataupun menyentuh bola itu seperti adalah gol. Betul. Sebab penjaga gol sudah komit. Dia sudah Merebahkan. sudah lari daripada Udah ketinggalan 1-0, apalagi 2-0, mau ngombek gimana? 2-0 masih bisa. Kualiti. Oke, 2-0 masih bisa lah pokoknya. Corner diambil, ada beberapa pemain. Itu masih ketinggalan 2-0, you still win the game. Oke. Itu entah dari mana tuh kata-kata gue dapat. Kita berikan tumpuan terlebih dahulu untuk sepakan penjuru ini. Tus, masuk gak? Arah tengah Oh, mantep banget kipernya. Langsung aja kipernya. Nepal langsung melakukan perserangan. Iya. Nepal berjaya meloloskan dan gerangan Iya. sedang Aduh, dilakukan. lama banget lu. Dipersalahkan di situ, sayang sekali. Kalah power anjir, kalah stamina cuy. Kominong dipersalahkan kerana beliau Pemain Nepal nih kalah stamina. terjun ke atas. Rohit Chan, Tuh, pemain yang wah, pemain Malay juga main kasar nih anjir. dia menjaringkan gol pembukaan ketika menentang Bangladesh. Sebelum pemain Leicester City Hamzah Chadri yang berjaya untuk mendaringkan 2 gol dalam masa beberapa minit. Sebelum Dalam masa beberapa minit? kedudukan untuk Nepal. Masih persiapan mereka. Dari tadi pemain Nepal banyak di itu. Dia apa namanya di pressing sama pemain-pemain Malaysia. Cantik permainan yang sedang ditampilkan oleh Nepal. Apalagi pemain Malaysia punya pemain inti, si Faisal itu gak bisa dihentiin. Skillnya udah kayak penguasaan kepada Malaysia secara percuma. gocekannya tadi tuh udah hampir mirip-mirip si Ronaldo lah. Wilkin Cuman jauh sih menurut gua, sama Messi pun juga jauh. Jadi Ronaldo apa Messi bang? whistle yang sedikit lambat daripada pengadil, tetapi Neymar. dia memberikan juga free kick kepada Malaysia. Oke. Ya, saya fikir dia menunggu adakah ada pemain Orang-orang menyukai Ronaldo sama Messi, tapi semua orang ingin bermain seperti Neymar. Dia kesan ada tolakan atau halangan yang berlaku, Sesimpel itu men. tapi akhirnya diberikan juga sepakan percuma. Ya. Nampaknya tugas Paling bener Ronaldo Atinjir bela Brazil dia coy. Faisal Alim mengambil segala free kick dan corner. Ini dia Safawi yang bersiap sedia untuk mengambil free kick ini. Oh sayang. Oh sayang. Oh sayang. Cantik. Oh sayang, Idea cantik. yang dilakukan. Ya. Kita nak lihat sebarang kecederaan
Kita lihat sekali lagi percubaan ini. Kurang Antara tepat yang baik, tetapi kakinya. mungkin miss kick ataupun tidak tepat. Saya rasa bola itu terkena keting Faisal Halim. Ya. Dan di situlah saya nampak mungkin ada sedikit kecederaan. Ya. Tuh lihat Faisal nih cukup bagus lah mainnya. Dia banyak kontribusinya. Dia dapat peluang beberapa kali juga. Dan ketika ini Faisal nampaknya sedang diberikan rawatan. Sudah ada gigitan nampak di bahagian kaki situ, kaki kanan itu. Mungkin itu juga antara penyebab mengapa Faisal tidak diletakkan sebagai kesebelasan utama daripada Peter Klamowski. Ya. Tapi kita nak lihat sekali lagi, ini dia jaringan yang dihasilkan oleh Faisal Halim. Beliau tunggu keeper tu rebah ke Bagus sebelah sana. Faisal ini. Dia udah cetak satu gol. Dia dapat peluang banyak. Dapat bermain jam yang cukup bagus lah. Sentuhan kaki goalkeeper. Ya. Kalau tepat ke Dan arah si Bung ini pun juga sujud loh. gol itu tidak akan berlaku. Ini langsung injury dia. Injury apa masuk lah. Masuk Dan kayaknya. akhirnya gol untuk pasukan Harimau Malaya. Anjan Bista, Pertukaran secara keseluruhan Suman yang Sresta, dilakukan. Rohan Dinesh Karki. Suman antara nama yang dia bawa masuk juga Rohan. Ada 3 pertukaran yang dilakukan oleh Naori mana kagak masuk nih anjir. Saori ini Saori. Saori Sostira. mengubah nasib mereka dalam perlawanan ini. Nepal harus ganti pelatih. Belakang untuk menjaga gol Hiran Chem Jong. Hantar ke tengah padang. Baik tandukan daripada Matt Davis untuk mendapatkan penguasaan bola sekali lagi. Serang woi. Wilkin jaya mendapatkan Faisal Halim yang setakat ni nampaknya mampu untuk meneruskan aksi. Beliau sudah pun melakukan larian tetapi Wilkin menghantar ke Dionko saja. Baiklah kepada Nepal kayak udah tahu kita memasuki Mali ini menit pasti bakalan 71. melakukan gempuran berbahaya. Jadi mainnya agak mundur-mundur, maju-maju, kadang di tengah, kadang di depan, kadang di belakang, kadang kiding. Dipintas dengan baik oleh pemain pertahanan Kadang Nepal lurus saja. sebentar tadi. Lihat di tepi padang nampaknya ada 2 pemain yang bersiap sedia untuk dibawa masuk. Quentin Cheng dan juga Paulo Josue. Rohit Tuh Nepal tuh kayak bingung mau ngoper kemana, kadang di pressing, depan. takut Lagi gitu. Malaysia berjaya merampas bola sebelum Menunda bola kekalahan doang, sempat anjir. melepasi Iya Nepal, Malai ini sebenarnya Nepal ini bisa, cuman mereka agak takut aja gitu. Karena udah kecolongan satu kan, jadi kayak baik tolakan yang dilakukan oleh Faisal Halim untuk mendapatkan Dion Cruz 911 what your emergency. untuk Nazmi Faiz. Ya kayak gitulah ekspresi Nepal saat ini, es kepal. Lebarkan semula kepada Dion Cruz yang nampaknya Udah takut mereka ini, kadang maju ragu, kadang kalau Malaysia udah megang bola mereka harus defense gitu. ada beberapa kali juga linesman Ya mau gimana? Jadi nampaknya 2 pertukaran Malaysia akan dilakukan. Oke, ini pemain Malaysia masuk ya. Paulo Josue Nomor 3 sama nomor dia 17. untuk masuk. Ya, Matthew Davis akan meninggalkan padang. Safawi juga akan meninggalkan padang. Jadi Tuh lihat Malay tetap on performa walaupun mereka lagi ada berseteru dengan FIFA ya. Safawi Karena permasalahan pemain yang tidak memenuhi syarat. Paulo Josue Ada beritanya itu. Tetap on performa mereka. Dan itu pun 7 pemain kena ban loh. Dan mainnya masih bagus ini. lagi gagal mendapatkan jaringan. Ya mungkin karena ngelawan Nepal wajar lah. Nepal kan ya gitulah pokoknya. Sepatutnya sudah ada Tapi kalau udah lawan yang tinggi-tinggi kayak Jepang, kebantai malah ini bisa 7-0 kebantai. sedikit merentak Jepang itu udah levelnya tuh udah kelas dunia gitu. ataupun jaringan itu belajar. Kita aja Indonesia aja kebantai 6-0 lawan Jepang. Belum lagi kalau ngelawan Australia.
Australia kita udah pernah juga kebantai 5-1. Quintin Chang. Karena Australia juga mainnya level dunia juga. Dalam saingan Liga Super musim ini dengan beberapa assist sepanjang musim ini, kelibat beliau untuk naik. Makanya sekarang pemain-pemain timnas tuh diisi pemain-pemain naturalisasi, pemain-pemain Belanda semua. Kayak Verdong, Ivan Jenner kayaknya main di, oh ya dia timnas U22 ya, U23 apa lupa, U22 U23 kalau nggak salah. Nazmi dan juga Noah lain. Perdong, Kawalan yang kemas. Tindakan tepat dia. Perdong Persib ya, lupa gue Ji. Saya fikir sedikit Kevin kesasar, Dix, tetapi apapun, Martin Paes, tuh semuanya pemain timnas Indonesia semua. Enggak ada sih pemain-pemain Indonesianya, kayak Rizky Ridho kan masih ada, pemain-pemain ya Indonesia masih ada lah. Ricky Kambuaya masih ada. Mark Locke tuh gak usah dipakai, dudukin aja di bangku cadangan. Mantap sekali pertahanan Nepal ya punya, mantap tapi jebol tadi 1-0 sialan. Untuk membahayakan barisan pertahanan lawan. Udah gak berani maju Nepal ini, mainnya bertahan terus. Larian-larian daripada tepi, mengelirukan dan Langsung ciut mental kecap mereka anjir tiba-tiba. Saya nampak mungkin agak crowded di depan tadi, mungkin boleh satu drive yang laju ke depan. Faisal berusaha keras untuk memastikan masih lagi Malaysia mampu untuk melakukan serangan. Yonkos yang diberikan lilitan kapten selepas Matthew Davis dikeluarkan. Baik kawalan dari Paulo Josue dikeluarkan. Oh, kena wasit. Dia tak terlibat, dia tidak bersalah. Mana diteruskan semula. Kena wasit nih, itu nggak sengaja. Baik hantaran itu, tetapi pantas Nazmi Faiz Mansur menutup ruang dan mendapatkan semula penguasaan. Paulo Josue atas bijak untuk mengeluarkan daripada kawasan yang sempit itu. Cross tidak berjaya sekali lagi. Dengan 15 minit baki perlawanan, Malaysia hanya 1 gol saja di depan. 15 menit lagi perlawanan. Ini sudah masuk 76 menit ya. Kita lihat apakah Malaysia bisa menambah 1 skor lagi atau berapa skor. Rendah tepat ke arah penjaga gol yang menantikan saja. Mungkin perlu stop ball lebih dahulu. Tengok dulu dia depan. Saya fikir itu jalan terakhir yang tapi terlalu jauh antara Nazmi luar daripada kotak dia. Saya fikir boleh juga untuk build up semula permainan. Ini dia Paulo Josue. Baik, rampasan dilakukan oleh Quintin Chang. Paulo Josue meneruskan larian. Sewokin. Tus. Hantaran rendah. Sekali lagi cerita yang sama berjaya dikeluarkan oleh pemain Nepal. Nepal serang lah, jangan main bertahan terus. Nah ya. Tak perasan mungkin ada pemain Nepal di belakang. Terlalu lambat nampaknya pemain Nepal untuk mendapatkan bola. Iya Nepal nih, bola dilatih doang. Dimiliki oleh pasukan Nepal. Yes, gelintir penyokong yang turun ke stadium untuk memberikan sokongan kepada skuad senior negara kita. Baik, untuk melepaskan diri, Nepal sedang merencanakan satu serangan ketika ini. Manish tak percaya lepas. Kuz berampas. Quintin Chang untuk Faisal. Jaya disambut oleh Quintin Chang. Baik shielding yang dilakukan di situ oleh Faisal pindah ke gelandang anjir. Batisnya cedera sini. Memberikan sepakan gol. Dibalut sama perban buat tuh. pasukan Tetap Nepal. main dia.
dibalut sama Lihat perban. kepada perlawanan ini Agak pincang-pincang gimana gitu lah, pincang-pincang sedap. Kita boleh mengatakanlah mungkin Nepal tak ada langsung melakukan serangan. Jadi kalau keadaan kekal seperti ini, kita boleh katakan Malaysia bolehlah menang. Tapi kita nak juga saksi sejaringan kedua itu untuk betul-betul memberikan kelegaan, untuk memberi sedikit rasa selamat. Betul. Ya, betul. Saya tak nampak apakah kelebihan yang ada pada pasukan Nepal yang boleh dikatakan agak berbahaya. Tidak nampak ada pemain-pemain yang menghina setakat ini. Pasukan kita lebih baik, tapi mungkin mereka harus memperbagaikan, tidak boleh bermain di tengah yang saya rasa terlalu compact untuk mereka masuk. Mungkin ada cara-cara yang lain, kreativiti di bahagian midfield juga diperlukan. Tidak boleh mengharapkan secara terus bahagian wingback. Kiper nih maju-maju nih, kocak banget nah tuh. Di luar lapak, di luar gawang anjir maju-maju. Arif Haikal untuk Kus. Quentin Chang baik daripada Paulo Josue, tetapi sentuhan itu berjaya dirampas, tetapi dirampas semula oleh Malaysia. Faisal Halim Halim, bagus kan masuk lagi. Stuart Wilkin percubaan jarak jauh. Stuart Wilkin sedikit tersasar, nampak sedikit kecewa di situ. Kiper Nepal saat ini udah bang, gak lagi. Sangat baik, mungkin dia tidak mungkin ada satu ruang yang baik. Ketar-ketir coba dibobol, mau dibobol terus. Cuma Nepal ini, tapi sekurang-kurangnya ada effort yang dilakukan. Saya sangat tertarik betapa positifnya kita kawasan apabila Udah panik setengah mati itu kipernya Nepal itu. Beliau tak pernah menunjukkan rasa kecewa pun. Dia terus memberikan semangat dan sokongan kepada pemain-pemain. Dia perlukan ada penyudah di depan, walaupun tidak menghasilkan gol, kurang-kurangnya ada shooting dan sebagainya. Quentin Chang dengan satu hantaran bintang yang Ambil bolanya. Iya. Dibiarin gitu doang anjir lah. Kali Corbin Ong untuk menghidupkan, mengekalkan bola dalam kawasan permainan. Dua lainnya. Sentuhan Paulo Josue kurang baik di situ. Faisal sekali lagi. Berjaya mendapatkan kurs. Cuba mendapatkan Josue, tidak berjaya. Dari tadi Nepal nih gak ada ngegolin sama sekali, cuman menjauhkan bola doang. Buang-buang bola doang mereka. Memasuki 10 minit terakhir perlawanan ini. Perlawanan terakan Piala Asia 2020. Tidak ada perlawanan yang berarti dari Nepal ini. Melebatkan pasukan. Ya ada lah, mereka beberapa kali peluangnya masuk, cuman pas mau nge-counter selalu dihalangi, di pressing sama pemain-pemain Malaysia, di tackle lah. Dan itu ngebuat mereka nggak bisa berkutik sama sekali gitu. Dengan jaringan 1-0 kat atas. Agak kasihan sih, tapi ya gimana. Agak kental ditanya pertahanan. Betul, boleh dikatakan jurang gol juga tidak besar. Mereka juga dalam cuma aspek-aspek yang kelemahan mereka adalah serangan. Tuh semua pemain-pemain Nepal tuh dijagain sama pemain Malaysia. Jadi pada saat mereka mau perbola malah langsung pressing, langsung depan. Untuk next match mereka harus lebih banyak attacking yang perlu dilakukan. Ya, mereka akan berhadapan dengan Laos. Mungkin peluang terakhir mereka untuk mendapatkan sekurang-kurangnya satu mata, satu cross. Faisal. Tetapi dipintas, percubaan terus dilakukan oleh Nazmi Faiz Mansur, juga berjaya di. Susah nih ngegolinya nih, karena apa ya, back-backnya pada ngumpul semua di sana. Oh, narik baju kau. Dan itu memangnya akan dilayangkan kad kuning. Oh, langsung kena kartu kuning pemain Malaysia nomor 12. Karena beliau menghentikan larian yang dilakukan oleh Manish sebentar tadi. Ya. Kedua sih apa tuh? Satu kekasaran yang membenarkan untuk diberikan kad kuning. Ya. Tuh. Tarikan yang Ditarik bajunya di belakang. Di daripada Korea ini tidak teragak-agak. Tetapi mungkin daripada kita cakap tadi tentang bagaimana Quentin Chang tadi agak sedikit buntu untuk
mencari target man di depan. Agak penuh di bahagian itu. Injury kah bos? Perlu ditandu kah? Hantaran daripada Quintin Cheng, saya rasa cukup compact di bahagian tengah. Karena jatuhnya agak ngelentang gitu sih. Yang berkampung di situ. Tapi gak serius cederanya harusnya. Aman lah. Mungkin 5 minit terakhir dia bakal melakukan penampilan yang ketiga bersama dengan skuad Harimau Malaya. Dia telah pun melakukan debut baru-baru ini ketika menentang Laos. Perlawanan pertama menentang Laos. Ini peluang untuk Ramadan, pemain berusia 24 tahun, bermain bersama Kuching City ini, menunjukkan lagi kemampuan beliau. Nomor 22 Corbin. Bersama dengan skuad negara. Ini nomor 12 tadi anjir lah. Perkara terakhir yang kita mahu saksikan ialah Nepal berjaya mendapatkan jaringan penyamaan. Tuh Nepal tuh mainnya tuh. Tarik baju ini dua tim nih, kenapa nih saling tarik jersey ini? Ini cukup. Udah kayak kejadian si Pedri anjir. Terakhir dia lebih baik lah memang ni. Nampak tempo kita juga agak sedikit perlahan. Cheng tidak berjaya untuk meneruskan gerakan serangan sebentar tadi. Saya lihat seperti Daniel Ting juga dipersiapkan selain daripada Ramadan. 85 menit. Sekurang-kurangnya 2 pertukaran akan dilakukan oleh Dan Nepal masih berusaha untuk meng-create peluang. terakhir ini. Tapi pertanyaannya apakah Nepal bisa dan apakah Nepal berani untuk melakukan itu? Tentu saja mereka berani. Cuman kalau bolanya itu udah di tangan Malay, mereka udah takut itu udah. Karena soalnya di pressing mulu sama pemain-pemain Malaysia, nggak dikasih kesempatan gitu. Bahkan pemain-pemain Nepal juga dijagain semua, biar Nepal ini nggak dapat kesempatan peluang buat punya bola. Tuh langsung ngombal ke depan, orangnya gak ada yang jaga di depan. Ngapain coba? Sedikit jauh di depan tetapi mudah saja Syihad dapatkan bola. Goals. Ini beraksi dengan Cerezo Osaka di Liga Jepun. Cheng. Tuh Nepal tuh kayak bakalan ngelakuin apa aja buat pertahanin lini belakang mereka. Karena kartu kuning pun juga kena libas, nggak apa-apa. Menyaksikan pertukaran pertama akan melibatkan pemain yang baru masuk pada pertukaran menit lagi. Penjaring gol tunggal buat Malaysia pada malam ini, Faisal Halim akan meninggalkan padang. Begitu juga dengan Corbin Ong. Faisal Halim mundur. Pergantian lagi dari pemain timnas Malaysia. Baik pemain ini. Faisal telah menunjukkan kualiti beliau walaupun dimasukkan sebagai pemain simpanan, tetapi dia telah menunjukkan satu komitmen yang cukup tinggi, menghasilkan jaringan. Hancur banget mukanya sumpah. Kecederaan yang menyebabkan beliau diganti untuk memberikan peluang kepada Ramadan. Ting masuk nomor 13 sama Ramadan ya. Setakat ini komitmen Faisal Halim tengah padang boleh diberikan kredit. Quentin untuk sentuhan pertama Ramadan Saifullah. Baik Ramadan. Cus. Dengan hantu hantaran. Jauh banget nembaknya boy. Sekali. Cuma mendapatkan Daniel Ting sebentar tadi. Darah ke dalam untuk Malaysia. Udah panik setengah mati pemain Malaysia ini. Nomor lainnya pemain Nepal ini udah panik, gak lolos lah mereka nih, gak lolos kualifikasi udah gugur. Nazmi Faiz Mansur. Yap, setakat ini kita dapat lihat dia cukup berjaya di situ. Body midfielder yang cukup berkesan, membantu daripada tengah dan juga di hadapan, dan kadang-kadang juga dia membantu di bahagian pertahanan. Ya. Corner untuk Malaysia. Josue yang nampaknya akan mengambil. Stuart Wilkin berada di far post.
nomor 17 timnas Malaysia berusaha. Apakah ini bakalan masuk? Kita nggak tahu anjir. Kita tahu sememangnya punya equality tersendiri. Ada Haikal juga naik ke atas. Kenapa? Tiup whistle nampaknya. Pelanggaran. Dekat corner akan diberikan sekali lagi. Pemain Nepal nih udah mulai gak jelas nih mainnya nih. Nah, kartu kuning tuh. Diberikan, tapi corner akan diberikan. Adakah kerana whistle ditiup sebelum sepakan diambil? Ya, dia sudah memberi amaran sebenarnya. Stres kayaknya pemain Nepal nih. Mainnya kayak takut banget gitu. Kita katakan ini, foul ini berlaku dalam kawasan tak penalti. Ya. Jadi kalau free corner dah diambil, sepatutnya penalti. Kayak bakalan ngelakuin apa aja biar bolanya gak masuk lagi gitu. Pengadil memberikan sepakan penalti kepada Harimau Malaysia. Wah, ini bukan masalah masukin sepak bola lagi nih. Dilakukan, betul. Kok mainnya kayak gitu, bre? Sekali Nah, tuh 2 kali tuh kenapa, weh? kali Kenapa nih 2 kali? saya rasa Kartu merah, kartu kuning ya. Buset pemain Nepal nih, wah langsung kartu merah, bro. seperti ini. Double yellow dalam masa beberapa saat saja. Pengadil nampaknya cukup tegas dengan keputusan ini, Nazam. Betul. 2 kali beliau Tambahan 3 menit, udah 90 menit, tambahan 3 menit, dari babak pertama tambahan 3 menit. Betul. Kayak ada yang janggal di pertandingan. Yang berlaku, saya tidak pasti kenapa pemain Nepal ini melakukan kesilapan yang sama. Sepatutnya dia menyadari. Tuh pemain Nepal tuh kayak takut gitu. Di box tepat pengadil daripada Korea ini melakukan keputusan berikan penalti untuk pasukan kebangsaan. Lakin Limbu Kayak nggak sportif lagi mainnya. red card. Beliau dikeluarkan padang. Jadi peluang untuk Malaysia. Aduh, tembakan penalti, bos. Siapa yang bakal mengambil penalti? Tembakan penalti, bos. Yon Kools yang nampaknya bersiap sedia, tapi saya yakin sememangnya akan diberikan kepada Paulo Josue. Pemain yang cukup sinonim untuk menjadikan sepakan penalti untuk KL City. Merugikan tim ini. Tadi itu nomor 14 atau nomor 13 tuh. Waduh, kacau banget anjir. Malah kena kartu merah, dapat penalti lagi. Timnas Malaysia, kacau banget sih. Ini penalti diambil oleh pemain timnas Malaysia nomor 17. Apakah bakalan masuk? Bakalan masuk 02 nih. Siap-siap nih. Untuk Malaysia bukan saja menambah jaringan, tetapi boleh dikatakan memenangi perlawanan ini. Bersiap sedia. Paulo Josue. Oh, nendang kemana, boy? Nendang kemana? Hei, kau tendangan kau melayang, anjing. Jarang-jarang perkara ini berlaku daripada Paulo Josue. Tendangan menuju ke rumah Ten Hag. Berlaku pada malam ini. Part 2. Ya, komen anda sedikit, Nazam. Padahal dia bisa nendang santai aja gitu, gak usah overpower banget nendangnya. Tetapi mungkin bola itu Aduh, agak tinggi. perlu diajarin taking penalti ini. Bersama dengan KL, jarang dia melepaskan peluang ini. Pastinya jaringannya akan berlaku. Sedikit tekanan. Tapi itu biasalah nama. Mengecewakan sekali nomor 17 kamu ya. Nampak agak mudah. Tapi Tekanan tu besar. Tekanan tu besar. Mungkin beliau menyedari bahawa penjaga gol pergi ke arah beliau nak melakukan percubaan itu yang menyebabkan beliau terpaksa menghantar bola itu tinggi tetapi terlalu tinggi. Ananta Tamang, Nepal yellow kartu. Ananta Tamang tuh kena lagi tuh yellow kartu. Aduh, banyak banget pemain Nepal nih kena Untuk kedai terus. kartu kuning semua nih. Gak sportif mainnya. Saya jangka perlawanan ini akan lanjut melebihi 3 minit selepas kad merah diberikan tadi. Jadi kita mengharapkan yang terbaik untuk Malaysia untuk terus kekal bertahan. Dan kalau ada peluang satu lagi untuk tambah Buang aja bolanya. sememangnya. Nepal tidak melakukan pressing. Ya. Sepatutnya dengan keadaan seperti ini tak salah mereka gamble. Mereka melakukan tekanan. Tuh, lihat tuh untuk mainnya kayak tiki taka anjir. Mereka mengambil keputusan untuk bertahan juga. Kayak main di FC Mobile tau gak? Kos, ya tak ada pressing. Dalam keadaan ini sememangnya
Oke, Nepal menang. Maksudnya Malai menang. Yeay, adik kita menang, guys. Adik kita menang, guys. Pertandingan full. Babak kedua 0-1. Pertandingan berakhir, guys. Pertandingan berakhir. Udah kelar. Malaysia bakalan maju ke kualifikasi Piala Dunia, kualifikasi Piala AFC. Dengan gameplay Nepal yang bertahan sepenuhnya, ada peluang keemasan untuk Malaysia menambah satu lagi jaringan daripada sebakan penalti, tetapi Paulo Josue tersasar. Menang cuy. Pujian perlu diberikan juga kepada penjaga gol Nepal yang berhasil dengan cukup baik sepanjang Thank perlawanan you untuk buat kalian yang Malaysia udah nonton. menjaringkan lebih banyak jaringan. Besok kita ketemu lagi ya jam 8 pagi. Besok ada pertandingan USA sama Kekal rekod sama Uruguay. Jadi ketemu besok. Thank you buat yang udah nonton, thank you buat yang udah tetap. Dan kita ketemu lagi di live reaction selanjutnya. Bye bye.